kegunaan Proteus ni macam saya cakap tadi ada tiga benda. Lukis skematik, ini antara skematik yang biasa saya ajar student untuk lukis lah. Eh, ini H bridge punya lukisan. Ah kita boleh buat PCB. Ah last sekali yang kita nak fokuskan hari ni ni ah simulasi untuk microcontroller. Dia ada beberapa microcontroller yang yang dia boleh buat lah. Ah tapi yang kita nak fokuskan hari ni adalah untuk Arduino ah. Ah spesifiknya kepada Arduino Uno. Uh, jadi yang siapa yang biasa pakai Arduino uh, ni, di biasanya guna Arduino IDE lah. Jarang diguna guna software lain ni. Eh. So dalam konteks ni, dikata Arduino IDE adalah editor text untuk menulis satu cara. Uh, ni biasalah semua orang guna untuk tulis satu cara. Lah. Dengan butang umum. Maksudnya kalau kita pakai software yang macam MPLAB, eh, dia ada banyak button kat belah kiri dengan belah atas tu. Tapi kalau untuk Arduino IDE ni, awak nampak cuma ada beberapa function je ni. Ni ada safety, ada apa benda nama ni? Compile lah ni. Ha, compile, upload. Ini je yang penting. Dengan serial monitor, serial monitor ni yang biasa pakailah. Yang lain ni tak, dia tak sentuh. Ha? Sering digunakan untuk menghubungkan Arduino untuk membuat, membuat turun atau cara atau berkomunikasi dengannya. So Arduino ID ini dia memang fokus untuk board-board hardware untuk Arduino. Tapi tak semestinya untuk Arduino saja. Dia boleh fokus, dia boleh juga digunakan untuk ESP8266, ESP32, TNC. Dan seterusnya, malah bot STM32 yang digunakan untuk full skill uh, boleh digunakan menggunakan Arduino IDE ini. Kita boleh program dia. Uh. Jadi, uh, Arduino IDE ini sekarang digunakan secara umum. ah. Uh. Uh, jadi, kalau nak gunakan Arduino IDE ini, biasanya background nak kena ada background C++. Kalau background C++ tu dalam 2, 2 bulan, 3 bulan tu okey lagi, uh, boleh lagi. Uh. Tapi kalau dalam 2-3 tahun tu memang cantik. Uh. Uh perkakasan yang kita nak gunakan Arduino. Nak kena beza ke ni? Tadi Arduino IDE tu software. Eh? Yang ini dia punya hardware dia. Hardware yang kita gunakan ni adalah platform elektronik open source. Open source yang mudah digunakan. Dia kata mudah. Eh? Mudah tu tengok kepada pengguna lah. Digunakan sama ada dari segi perkakasan atau pengatur caraan. Maksudnya benda lah ni dia sharing. Kalau kita pergi check dekat internet, banyak orang share dari segi hardware, Uh, wiring electric uh, circuit schematic dan juga dari segi programming ha. So mudah, ada setengah student tu dia ambil je. Ha. so kalau boleh untuk final-final project ni kita nak kena tengok budak-budak ni kadang bila dia guna Arduino tu adakah project tu project yang dia ambil secara direct ataupun dia olah. Ha. kita kalau boleh budak-budak ni olah ah ha. tak nak guna ambil macam gitu je. So komponen dia adalah ATmega328. Ah ha. ni dia punya IC lah. Ha. So Arduino ni sebenarnya dia platform je. Dia hanya board hijau ni ha. Dan platform ni tak berguna tanpa dia punya IC ni. So kalau kita dah program, contoh kita dah program board Arduino Arduino Uno ni, dah rasa-rasa macam kita nak buat kita punya PCB board sendiri, kita cuma cabut je IC Atmega 328 tu, kita pindahkan aja. Ha, jadi kita boleh macam tu lah. So sebenarnya kita program ni adalah untuk Arduino Uno eh. Kita fokus tadi untuk Arduino Uno jadi yang tu dikata gambar raja tu ni adalah IC di Atmega 328 jenis 28 pin. Eh, ada setengah tu biasa pakai untuk PIC. Eh, 8051. Kalau PIC yang tengok lah. Ada PIC yang besar. Kalau macam 28 pin ni. Kalau PIC standard dia macam 16F876 lah. Eh. Ini aplikasi dia lah. Ha, uh, ni kalau biasa kalau kita ni background elektrikal elektronik. Kita tahulah dia boleh buat benda-benda macam -benda ni. Ha? Yang macam ni kita buat mobile robot. Bawah ni kadang-kadang kalau ni jenis AGV, bawah ni kita ada boleh baca QR. Dia, tambal, dia tampal, ditampal QR sticker tu dekat simen. So bila robot tu lalu ada kamera boleh baca, dia tahu nak belok kanan ke belok kiri ke ataupun jalan tegak. Ha, tu kalau kita tengok sistem AGV sekarang ni lah. Ha, lepas tu kita boleh buat smart house. Smart house ni nak kena pakai wifi lah. Arduino boleh pakai untuk wifi ni. Tapi kita nak kena beli dia punya shield lah kalau nak pakai wifi ni cantiknya kita pakai terus beli node mcu lah sama ada node mcu esp8266 ataupun esp32 lah kalau saya sekarang ni lebih baik kalau kita pakai 32 terus uh, sebab kalau 32 ni dia punya input output dia lagi banyak pin dia uh, jadi kita ada banyak option lah uh, ini mobile robot biasanya ni tapi ni mobile robot banyak kawal kepada servo lah. uh, ini xy platform yang kalau macam ni bawah ni kita ada IoT untuk tanaman. Di uh, dicek tanaman, dibaca pH. Eh, dan di display data ni semua pergi kepada kita punya server lah. Kalau you nak buat server macam ni pun boleh. Nak pakai yang dah ada pun establish boleh. Ataupun nak pakai yang paling mudah kalau saya ajar budak-budak student kita sekarang, kita pakai yang untuk Blink punya lah. Uh, so kita integratkan dalam pembelajaran tu dalam subjek microcontroller lah untuk semester tempat. So sebelum kita nak buat wiring eh, kita nak kita nak buat program ni, kita nak kena tahu dulu kita punya Arduino Uno hardware ni. Ha, ada setengah kita background ni electrical, tapi ada yang saya tengok kita punya participant ni ada yang student. Background student diploma dengan degree lah. So dengan harapan kalau dia orang tengok ni, dia orang boleh ingat balik Ataupun kalau tak pernah guna, sekurang-kurangnya dia tahu lah. Okay. Ini kita ada buat Arduino Uno kita, version 3. Macam mana tahu version 3 ke, version 2, R32 2 push button reset dia dekat belah sini. Mana saya punya highlighter ni? Ah sini. Push button reset dia dekat belah atas kanan. Ha. Kita ada beberapa uh, apa ni features ni? Kita dia kata sini digital analog UART I2C SPI power dengan ground. Kita nak tengoklah mana pin-pin ni dengan mudah. Okay. So kalau sini kata power supply ya. Oh supply tu dekat yang berwarna tulisan ni ah. Kita ada 3.3 volt, 5 volt, ground kita ada tiga. Ha, ah kita ada tiga ground pin. Lepas tu kita ada VE ni. Ah ha, untuk VE ni maksudnya dia boleh dia boleh support 7 volt hingga 12 volt lah kalau kita tengok dia punya datasheet spec untuk Arduino ID uh, untuk Arduino Uno ni. So VE ni sebenarnya datang daripada kita punya DC jack ni ah. Kalau DC jack ni kita supply 9 volt, VE ni dapat 9 volt. Kalau kita supply 12 volt V ini dapat 12 volt. Ya. Yeah. Dia tak boleh lebih 12 lah kalau you supply lebih 12 volt pun ataupun kalau time tu you supply 12 volt tapi ada power surge. Uh, kalau ada power surge ke apa benda -apa pun apa-apa jadi dia akan rosakkan kita punya voltage regulator ni ah uh, yang ada benda ketiga kaki ni ah uh, so kalau kita nak guna board Arduino IDE board Arduino ni benda pertama sekali kita nak kena tengok voltage regulator kita ni dia ada bintik warna hitam tak? Kadang-kadang kita tak perasan. Kalau kita tengok kan dia macam ada bintik warna hitam. Tu bot tu dah terbakar tu. Kalau kita masuk power 12 volt, bot tak ada supply. Ah ha, tu nak kena check. Sebab kalau kat tempat kerja saya ni yang dia orang pakai ni bot-bot Arduino ni bot Arduino yang second. Ah ha, bukan yang baru semua. So ni buat power supply lah. Ha. Next kita ada kita ada digital. Digital tu warna ungu tu lah. Kalau kita tengok student kalau kita tanya dia dia akan bagi tahu kita punya pin ni daripada D0 sampai D13 saja digital. Tak betul. Jawapan tu tak betul langsung. Eh? Ha? Sebenarnya dia ada 20 pin. Sebab kita punya kan starting kita daripada D0 ah. Kalau D0 sini sampai D13. Lepas tu sambung pula D14 sampai 19. Sebab kita start kosong 19, maksudnya dia 20 pin lah. Ha. Ah so sebenarnya dia 20 pin digital input dan output. Ha, ni nak kena tahu ni. Kadang budak kita kalau kita tanya, dia kata 14 pin je. Sebenarnya bukan 14 pin, 20 pin. So kalau kita nak buat projek, final project kan, kita nak kena establish, tengok kita punya input dengan output tu. Agak-agak kalau kita punya input output tu 16 ke 17 pin, kita masih boleh pakai. Liga do we know no. Eh? Dan kalau pada board ni, kita perasan ada pin yang sama. sama. 18-19 ni, dia berulang dekat belah atas ni. Uh, ni sebab apa? Nanti kita tengok sekejap lagi. Ini berkaitan dengan communication protocol. Next, kita ada pin untuk analog. Uh, pin ni yang ditampal dekat awak punya board. Kalau you beli board Arduino Uno yang original lah. Kalau Arduino Uno yang original tu, belah tepi belah kiri tu, dia akan tampal A0 sampai A5. Maksudnya dia ada 6 pin. 6 pin untuk analog. So, pin ni sebenarnya pin special. Bukan pin ni khusus untuk analog semata-mata. Pin ni special, dia sebenarnya Asal dia digital input output. Tapi dia boleh baca juga untuk analog. Okay. So kita ada 6 pin analog belah kiri bawah. Next kita ada communication protocol. Kita ada tiga yang kita boleh baca di sini. UART. UART ni untuk transmit dan receive lah. Dia punya nama, nama panjang dia. Universal Asynchronous Receive Transmit. Eh? Okay. Ni digunakan biasanya untuk kita upload program baca arduino pada komputer ada kadang-kadang kita pakai kita punya hardware yang jenis serial kita pakai TX dengan RX ni so selain daripada communication protocol untuk UART kita ada juga untuk I2C I2C ni yang ada SDA dengan SCL ada setengah kalau you beli board yang Arduino Uno tapi yang jenis yang jenis apa yang jenis yang murah punya China made punya yang RM50 tu dia tak dia tak tulis ni SDA ACL. Kadang-kadang pin ni pun tak ada, tak wujud. Ha, uh, so you nak kena pakai SDA ACL ni dekat pin number A4 dengan A5 ni lah. Ha, uh, tapi jangan risau sebab bila kita type je kita punya hardware wiring kat internet ramai orang kongsi. So tak perlu nak risau sangat benda, -benda ni lah. Eh? Cuma kita kena ambil maklum lah yang pin ni sebenarnya sama 18-19 ni. Nak cucuk sini kat belah kanan atas boleh. Nak ke belah bawah kiri ni pun boleh. Okey. Last kali kita ada SPI. kita ada SPI untuk 4 pin, SS, miso, mosi dengan SCK. Communication protocol ni biasanya kita gunakan untuk communicate dengan sensor. Ada setengah sensor ni kadang-kadang dia pakai I2C, ada setengah pakai SPI, ada setengah pakai UART. So kita nak kena tengok benda-benda ni nak kena tahu lah. Untuk kita punya Arduino Uno ni, kita ada hanya satu unit untuk setiap communication protocol ya. Maksudnya kita ada satu TX, kita ada satu UART, satu SPI dan juga satu I2C. Ah ha, tapi kalau kita nak contoh eh kita nak pakai UART kita nak pakai sampai dua channel ya. Eh? Itu kita kena upgrade lah, kita kena pakai Arduino Mega. Eh? Ada soalan ke setakat ni? Okey, tak ada soalan. Jadi lepas tu kita ada kita ada PWM, uh, pulse width modulation. Uh, kalau pulse width modulation ni cerita dia dia macam seolah-olah macam voltan uh, analog tapi dia bukan voltan analog. Dia sebenarnya voltan purata. Average voltage yang dihasilkan oleh pulse width modulation. Uh, so ni ada konsep-konsep dia lah. Nak kena faham konsep cerita ni, nak kena ikut kelas yang lain, lain pula. Kurang-kurang ni dekat setengah jam. Eh, jadi awak boleh ikutlah ataupun awak boleh request untuk saya punya ada video lah sebab kadang-kadang saya buat subjek microcontroller saya ni saya ada saya ada capture sekali video. So kalau you nak ikut kelas-kelas tu saya video tu uh, unlisted. Ah uh, certain orang je yang boleh tengok. Okey. Jadi kalau nak ke boleh beli tahu lah. So kita ada 6 pin PWM. Pin PWM ni kita nak kawal kebiasaannya dia orang gunakan untuk kawal kecerahan lampu LED lah. Tapi tak semestinya kita boleh kawal kadar voltan untuk sebarang apa-apa je. Contoh macam LED, kita boleh kawal kepanasan gunakan hardware Peltier ataupun kadang-kadang kita boleh kawal kelajuan untuk motor DC dan seterusnya lah. Ya. Tapi yang ni kita tak masuk dalam perbincangan kita ni. Jadi itu adalah pin-pin yang kita kena tahu lah pada board Arduino Uno. Kalau kita sekali pandang, nampak macam banyak nampak macam risau pula mari satu yang SCL, SCK. So kalau kita pecahkan kepada ni, saya harap kita punya peserta ni nampak lah kita punya Arduino Uno ni punya function-function dia. Dan function-function nanti bila kita buat kat Proteus nanti kita akan nampak. Dia ada buat mapping. Okey. Ah bab ni selektrik pautan dan benda apa semua ni, sepatutnya kita punya peserta ni dah buat dah. Ah jadi bab-bab ni kita dah boleh terus masuk ke kita punya amali. Ha sekarang jam kita sekarang pukul 3.20. Saya janji dengan awak pukul 3 hingga pukul 5. So pukul 3 sampai pukul 5lah kita akan berkhusus ni. Okay, so, so kita ada 1 jam 40 minit untuk kita buat amali. Dengan harapan awak dah siap semua install. So kalau ada apa-apa soalan awak boleh tanya dalam group. Dalam group ni, chat ni, saya sentiasa pantau. Atau awak boleh hantar dekat uh, boleh hantar dekat apa ni? Uh, WhatsApp pun saya tengah pantau dalam WhatsApp saya. Okay, so slide saya ni sebenarnya detail untuk yang kegunaan untuk awak lah bila saya tak ada nanti kan. Bila kursus ni dah habis. So ni ada arahan-arahan dia detail step lah. So ni tak payah lah. Ni untuk awak simpan. Uh, so kita nak buat amali kita. Ada apa-apa tak? Saya dapat install ini saja. Pocis 8 tak dapat kena show pula. Okay. Okay, uh, jadi jadi kita nak buka ni saya nak kena matikan dulu. Saya nak buka kita punya Proteus. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sekarang tengah menghadap komputer ke sendiri, laptop ke apa ke, kita nak buka Proteus ah. Tapi saya dah bagi tahu lang group eh. Proteus yang saya punya ni, ah ha, dia pelik sikit. Dia tak boleh double click. Boleh double click buka tapi library tak ada. Ha, jadi tak guna lah kalau library tak ada ni Tak boleh buat apa So kalau macam saya ni Saya terus kena right click Sebab saya letak dekat saya punya start saya pergi kepada more, saya run as admin lah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan terus right klik pilih run as admin lah. Ha, so kita pun klik. Saya nak bagi tahu secara peribadi ni yang software, ni bukan software original. Ha, kalau software original Attack BP punya saya distribute boleh tahan juga nanti kan case dia. Ini adalah free punya kalau awak tengok belah bawah kanan ni eh, bawah kiri ni sorry eh. Dia tulis sini Grace North Yorkshire Lab Center Electronics. Register tu, register dekat dia. Eh, So kita gunakan ni dengan dengan harapan untuk tujuan pembelajaran lah. Ha. Eh, janganlah awak pergi buat software-software buat-buat software pergi buat niaga pula. Itu ha, lain cerita pula nanti Itu saya tak tanggung. Eh, disclaimer, disclaimer. Okay. Jadi kita nak belajar ni. Supaya, software ni saya install. Semua pelajar-pelajar saya, saya ajar untuk gunakan software ni. Ya. Ha. Jadi ada itu lagi. Saya nak tunjukkan ada beberapa kesalahan. Lah. Ha. Kadang-kadang dia orang suka terus klik sebab ada setengah tu yang pengguna Porteus sebelum ni kalau dia pernah guna version yang 7, version 8.0 sebelum, sebelum ni eh. Dia akan terus klik schematic capture ni. Ah gambar ikon ni. Ah ada gambar rumah ni, lepas tu belah kanan ni ada gambar ikon ni schematic. Ini terus nak buat schematic. Ah kalau biasa yang kita guna nak buat lukis schematic, kita klik yang sini lah, tapi dia tak link terus kepada kita punya programming. Uh, jadi seelok-eloknya, pergi kepada file, pergi klik new project ataupun kita boleh klik file putih ni lah, so kita klik new project sekarang saya buat slow and steady lah, kalau tuan-tuan dan perempuan, perempuan boleh ikut, kita ikut kalau tak boleh ikut, ada masalah isu apa-apa, saya record uh, kita punya perjumpaan ni so untuk tuan-tuan rujuk ni lah so ni biasanya saya suka uh, sip lah, kita kata sini blink browse. Ah, uh, saya letak dia kat desktop. Okey, siap. Oh, sorry. Desktop tadi dia tak folder Kita buat folder. Folder katalah uh, Arduino. Simulate. Okey. Select folder. Okey. So, terus klik next. Yang ni kita boleh pilih lah mana yang kita nak. Kadang-kadang, ha, ni kadang-kadang, awak punya uh, komputer dia dah select default boleh tak select default boleh tapi ni nanti you tak ada block diagram tepi tu ha block title tu tak ada tak cantiklah ha okey ha, macam togil so kalau you nak ada block title lepas tu dia ada tulis a4 lah ada tulis ada dia punya dia punya koordinat lah ha. ha you pilih yang landscape ni ha. you pilih selain daripada default okey so kita nak buat schematic tapi kita tak berminat buat pcb So, just click next. Haa, uh, bab ni firmware. Kita klik create firmware. Lepas kita boleh tengok, dia ada beberapa family lah. Uh, yang kita berminat hari ni adalah pada Arduino lah. Haa, uh, tapi dia boleh buat program untuk AVR, bare program. Cortex M0, M3 ni uh, base untuk STM32 dan seterusnya lah. So, kita klik pada Arduino. Dan dia cuma ada 4 je. Board Arduino. Eh, uh, Yang kita berminat hari ni adalah... Arduino Uno. Tonton demo form kena faham eh. Saya sekarang ni tengah buat uh, kita nak program Arduino Uno menggunakan Proteus sepenuhnya. Nanti saya beritahu apa masalah-masalahnya lah. Eh? Tapi kenapa saya gunakan Arduino Uno pada Proteus sepenuhnya? Sebab, uh, tunggu sebab kejap lagi ni. Ha, iklan sekejap. So lepas create firmware, Arduino, Arduino Uno, kita just click next. Dah klik next. Kita cuma check lah. Schematic ada, layout tak nak, firmware ada. Okay, terus klik finish. Okay. So, dia akan terus pergi kepada source code. Kita ada dua tab yang dia generate oleh Portius. Ha, dia generate dua tab. Kalau kita klik schematic capture, ni untuk lukisan lah. Ha, ni biasalah ni untuk elektronik punya simbol. Yang ni source code tu kita nak kena tulis program lah nanti. Dalam bentuk C++. Okay. Kalau kita pergi tengok schematic capture ni. ah Gitu. Kita nampak gambar schematic ni lawa aje. Saya suka kalau student-student saya ni lah. Kan. Bila dia bagi saya satu drawing schematic. Saya nak dalam bentuk simbol macam ni. Saya bukan nak dalam bentuk gambar comel-comel. Ada -comel, warna-warna. Tak nak. Itu tak professional nampaknya. Haa. Saya tak gemar yang itu. So kalau student-student nak buat buat schematic sepenuhnya pakai Proteus lah schematic tak nak gambar-gambar tak nak ada gambar-gambar kartun, tak perlu Eh, tapi untuk hari ni kita nak buat ni sekejap nanti kan kita akan pergi kepada Arduino IDE sebab tu saya minta tuan-tuan dan perempuan install Arduino IDE so kenapa saya nak gunakan Proteus sepenuhnya sebab saya nak gambar schematic je, itu je ha, tapi saya akan ceritakan sebentar lagi apa masalahnya kenapa kita tak nak gunakan Proteus ni sepenuhnya untuk program ha, tu Sabo tu iklan. Kalau saya lupa nanti ingatkan saya, okey? Jadi kalau kita dah tulis yang ini, eh, sorry kita dah buat ni. Kadang-kadang kita nak tukar bawah ni ya, nampak bawah ni ya. Saya zoom in, dia ada zoom in boleh kita scroll. Tapi kalau kita tak mahir scroll ni kita boleh pilih klik pada kita punya sini, dia ada bawah ni tulis zoom to area. Ada tak ni? Oh saya tak nampak sini. Sorry. Uh, sekali klik, lepas tu tak payah drag Terus gerakkan mouse, klik kali kedua dia akan besar kan lah okay? Kadang-kadang kita nak buang path ni, saya tak nak orang tahu saya simpan benda ni kat mana uh, Kejap nanti kan dia tahu lah mana dia senang-senang jambik uh, Jadi kalau kita double click, tak boleh Benda lain ni tak boleh double click, tak boleh modify So dia nak kena pergi dekat dia punya master copy, master sheet Ha, kalau kita buat PowerPoint kan kita ada master template kan. Ini master sheet untuk potius. Sebab kita nak buang benda-benda ni. Ha, tak suka ni. Eh. So macam mana nak buang benda ni? Kita pergi kepada kita punya tab di bawah di bawah template. Ah ha, di bawah template. Kita pergi kepada go to master sheet. Ah ha, klik. Okay. So kita zoom balik lepas tu Benda lah ni bila kita scroll dekat atas dia, dia dah warna merah. Saya klik, dah boleh warna merah. Saya terus tekan delete. Ha, tu? Dah siap dah. Jadi orang tak tahu saya simpan file ni kat mana. Eh, Kalau awak tak suka orang tahu pukul berapa awak buat, pun awak boleh delete. Ataupun awak boleh double click, kita ubah. Sebab kadang-kadang kan, kalau macam student kan, esok presentation 25 bulan. Kita buat 25 bulan pukul 5 pagi. Alamak, nampak kita buat kerja last minute. Nak nampak konon-konon kita buat kerja seminggu? <laughs> Double click. Kita modify. Ini dia update daripada komputer kita. Uh, so kita modify. Let's say ni 20 hari 8. 2021. Cina tadi. Ah ha, gitu. Lepas tu kalau nak nampak kita ni rajin buat kerja, malam-malam kita buat kerja, kita type. Pukul 1 pagi. 26. 11. AM. Boleh. Eh, Ha, boleh gitu tapi ni waktu ni terus mati terus lah eh, maksudnya kalau you ubah modify ke dia takkan update dari segi tarikh dan juga masa lah so ni fix value lah so lepas tu kita nak kena pergi balik kita kepada kita punya sheet yang asal kita nak pergi balik kepada sheet kita yang asal ni kita kena pergi kepada kita punya design bukan pada template tadi template nak pergi go to master sheet kita pergi pada design kita kena klik root sheet number 1 ha, klik ni Lepas tu dah. Kalau kita scroll down balik ni, kita dah tak boleh klik dah. Dia dah lock. Okay, dia dah lock ni. Lepas tu kita nak tukar nama author ni lah. Kita nak bagi nama lah. Kita buat kerja penat-penat pukul 1.26 pagi, tapi tak ada nama. nanti orang senang-senang je ambil. pernah jawab buat kerja. So, kita pergi klik pada design. Ini semua pada design eh. Edit design. Edit sheet properties. Uh, eh, Uh, edit shape properties boleh. Edit design pun boleh. Uh, edit design ni banyak sikit. Title kita nak ubah. Kita kata sini si Mulet Arduino Uno. Design title tak payah document number 1.0, revision 1.0. Nama ABD Rahim Kasiman. Okay. Dia tak ubah. You kena klik sekali dekat kita punya canvas ni. Nanti dia ubah. Saya klik sekali ya. Eh. Ha, tu. Tadi dah ubah dah. Eh. So sekarang kita pukul tiga setengah. Kadang-kadang eh. Kadang-kadang awak nak pun, awak tulis ni panjang. Ha, uh, panjang sampai langgar ni. Jadi macam mana kita nak buat? Kita kena pergi kepada kita punya template. Go to master sheet. Eh, You boleh modify ni lah. You boleh panjangkan ni. Ha, ah, ni nak gerak-gerak boleh. Eh, tapi kalau awak punya tulisan ni panjang eh, you design title ni you nak panjang kurang-kurangnya dua penggan eh. Ha, ni nak kena kita dah boleh modify lah kita punya uh, block template ni sini. Okey. So sekarang ni saya nak pergi semula kepada kita punya root sheet number 1. Bab properties tu dah sudah. Okey. Sekarang ni saya tak nak okey, kita nak buat satu basic programming. Okey. Basic programming kalau kita tengok sini saya buka pada saya punya slide. Kita nak tambah komponen. Ha, sebab kalau kita pakai Arduino ni, eh sorry, kita pakai Proteus ni, kita nak kena tambah komponen. Yang ni tak cerita, tak perlu. Nak tambah komponen boleh sekarang nak tambah, kalau tak nak pun boleh. Eh, ha? tapi kalau kita zoom in ni, saya suka zoom in pakai zoom to area. First click. Lepas tu tak payah drag. Second click. ah ha, gitu. Lepas tu kita boleh gerakkan dia secara pan sini. Kalau kita tengok sini. Eh, dari segi pin. Pin assignment. Kita di sini IO kosong. Lah. Maksudnya digital kosong ah ni. Kosong sampai tujuh. Lapan sampai tiga belas. Analog digital. Sorry, analog ni. Analog ataupun digital 0 sampai analog digital 5. Ha ini pin assignment ni jangan risau. Jangan risau tuan-tuan dan -tuan, puan. Lepas tu kalau kita tengok sini, ah nampak ni. SS, MOSI, MISO, SCK. Ini tadi pin untuk communication protocol untuk SPI. Ah maksudnya kalau awak nak bagi nama IO 10, 11, 12, 13 pun boleh ataupun awak nak bagi nama yang ni pun label dia pun boleh lepas tu kita ada analog dan dan juga bawah ni kita ada SCL SDA. Pin pada 18 19 kita wiring SDA dengan SCL. Ini untuk tadi untuk I2C. Uh, untuk I2C. Last kali kita ada di sini UART. RX dengan TX pada pin 0 dan 1. So saya tadi beritahu lah, dia ada mapping juga pada Portius. Dan kalau untuk Arduino hardware ni, dia memang dah ada sediakan satu LED, programmable LED yang diwayarkan pada pin number 13. Uh, pin nombor 13 di wiring dalam bentuk current sourcing. Current sourcing. Current sourcing ni maksudnya you supply current, dia hidup lah. Ha, eh? Ini current sourcing. Biasa kita guna kalau untuk electrical ni. Ha, eh? Push button ni bukan untuk programmable. Push button ni untuk reset. Okay. Jadi sekarang ni rasa-rasanya macam kita dah boleh... Landscape tu tak kisah. Saya pilih mana-mana. Tak kisah. Ha, tapi kalau landscape, awak pilih yang besar Dia jadi besar lah ha, Saya pilih sekarang ni landscape saya A4 Biasanya kita guna A4 lah, tapi kalau kadang-kadang budak final project ni dia punya Dia punya project banyak kan, dia ada nak lukis schematic lah macam-macam pelik So boleh besar lah, A3 lah kalau tak boleh A2 lah eh. Okay jadi sekarang ni kita nak pergi kepada source code Saya tak wiringkan apa-apa langsung kat sini, saya biar je dulu ha, maknanya saya tadi terus tekan finish dia terus buka tab untuk source code dan juga untuk schematic capture. Saya cuma edit uh, drawing block saja tadi. So sekarang kita nak pergi source code, source code. Source code. Dari segi sini kita kalau kalau orang yang jenis belajar programming ada background C++ dia tahu dah dia ada subroutine ni. Ah uh, subroutine orang panggil kadang, -kadang subroutine, kadang, kadang orang panggil function, kadang, -kadang setengah kalau untuk basic language dia panggil sebagai label okey so kita panggil dia sebagai dalam 19 dia panggil sebagai function okey jadi kita ada dua function yang wajib satu untuk setup satu untuk loop ini function yang wajib mesti ada eh maksudnya boleh buat function yang selain daripada setup dengan loop -nya, tapi itu untuk kelas yang lainlah okey jadi kita ada tulisan warna hijau ni ni komen komen-komen ni tak di tak di compile masuk jadikan hex. Maksudnya kalau warna hijau ni saya delete pun tak ada masalah. Okey, saya delete. Pun tak ada masalah. So dekat setup ni saya cuma nak pakai pin 13. Eh, saya suka uh, kalau peserta-peserta ni pelajar-pelajar ni dia type supaya dia ingat. Eh. So kalau saya type sini, saya akan type sini pin mode. Ah uh, Nampak tulisan tu tiba-tiba ditukar warna lain. Ditukar warna merah jambu, warna pink. Eh? Ha? Sebab ni adalah command khas. Ha? Dan dia adalah case sensitive. Case sensitive ni maksudnya M ni kena huruf besar. Kalau you type M ni huruf kecil. Eh, boleh jadi eh? Sepatutnya tak jadi. Sepatutnya dia tak tukar juga. So, cuba kita matikan. Pin mode. Eh, dia tukar jugalah. portius, portius dia tukarlah. Ha, kalau untuk Arduino ID ni tak dia tak tukar ni, dia tak kenal. Dia mesti huruf and besar. Okey. So, tak apa? Lepas tu lepas pin mode kita ada open parenthesis close parenthesis semicolon. Semicolon ni yang dekat belah enter tu, belah kiri dia dua jiran dia. Belah kiri jiran nombor 1, jiran nombor 2 belah kiri. Ha semicolon. Okey. Siap. Dalam pin mode ni eh dalam pin mode ni kita ada dua argumen dia punya istilah dia kita ada dua lah pertama dia punya pin koma kedua dia punya status nak sebagai input ke output so kalau saya terus tulis sini eh kita berminat pada pin nombor 13 koma kita nak jadikan dia sebagai output sebab pin 13 kita ni ada wiring LED so kita pun type sini output dengan huruf besar output ha gitu kalau kita tengok pada kita punya schematic capture. Kita ada sini pin 13 ni, nampak ni pin 13 ni wiring pada LED. Sebab LED ni programmable LED lah. Ya. Uh, ha, so pin 13 kita dah declare sebagai output. Siap. Kita nak on kan dia. Ha, uh, eh. Kita nak buat blinking, kita nak on off je. So kita kena type dia punya istilah dia adalah digital write. buka parenthesis, close parenthesis, semicolon. Ha, kalau saya ajar student, biasanya saya suka buat benda ni. Buka, tutup, parenthesis dulu, semicolon. Argument last sekali. Sebab kadang-kadang student ni terlupa nak type. Tak tahu kenapa dia boleh terlupa nak type. Eh. Kalau untuk yang first uh, ha, programmer baru, dia tak biasa lagi. Ha, kalau programmer yang lama, dia tahu. Buka parenthesis, mesti ada tutup parenthesis. Ya tak? Ha. So, digital right, kita berminat pada pin 13. Ha. Dia ada dua argument lagi pin 13 dan kita nak dia hidup. Uh, sebab dia digital, digital ni ada dua status ya, sama ada high low, on off. So kita type sini high. Siap, enter. Eh? Sebaik-baiknya untuk amalan lah. untuk amalan yang baik kita kena tapkan ni. Bagi sama rata. Ah uh, bagi sama rata sini. Kalau kita tengah buat program eh, kita nak dia sama rata. Ha, contoh ni sama kata supaya kita senang nak troubleshoot. Kadang-kadang kan untuk programmer yang baru eh. Ha, sebab saya ramai jumpa budak-budak student yang baru first time belajar program kan. Dia lepas type tu dia type sini. Dia type sini saja je. Ha, masalahnya nanti bila kita nak troubleshoot kita tak nampak dia punya tab tu. Dia punya segregation tu tak nampak. Dari segi control structure, dari segi decision making tak nampak. So, kita nak kena belajar ajar untuk indentlah ha kita indent situ. So kita pun langkah satu baris dengan dia. Lepas tu kita type delay. Kita nak hold dia sekejap. Delay open close parenthesis semicolon. Dalam ni cuma ada satu je argument. Nilai dia adalah 1000. 1000 ni mewakili 1000 milliseconds. Eh untuk programmer-programmer baru yang nak bercebuka di dalam uh, Arduino ni dia akan mengajar pakai delay. Dari segi penggunaan okey dari segi aplikasi eh tak digalakkan. Sebab delay ni maksudnya dia hold, dia stop selama satu saat. Dalam masa satu saat tu macam-macam kejadian boleh berlaku. Eh, ha? boleh kita on off lampu, tengah on push button, macam-macam benda. Sensor boleh hidup tapi sebabkan kita hold dia, kita tak nampak. Ha, jadi ini masalah delay lah Tapi kalau untuk yang belajar baru ni tak ada masalah Bila you dah start buat projek eh, Kita nampak benda lah ni pun kita tak nak Sebab apa dia akan mengganggu kita punya refresh rate uh, refresh rate programming kita dia mengganggu. Ada teknik dia lah. Kita nak kena pakai timer interrupt lah. Itu kelas lain lah. Okay. Lepas tu kita nak offkan dia. Tak payah banyak-banyak. Kita terus copy and paste. Uh, copy. Paste dekat bawah, bawah, dia. Yang high ni tadi kita tukar jadi low. Yep. Uh, mudah macam tu je. Jadi kalau kita baca baca balik program kita ni buat apa? Pada void setup, tolong standby -kan pin nombor 13 sebagai output pin yang lain no condition ha, kalau dia tahu ni dia X condition dia tak kenal input pun tidak output pun tidak ha, eh? jadi kita nak kena declare lah kalau microtelefon sebab microcontroller ni dia boleh pin tu boleh jadi input dan output kalau kata pakai PLC kalau pin tu kata input input lah kalau kata output output lah ha, tu PLC microcontroller lain, microcontroller by direction. So kita nak kena declare dia. Lepas tu kita pergi pada void loop. Nama void loop ni pun macam play. Nanti kita bagi tahu. So dia pertama sekali dia akan pergi pada pin 13, dia onkan pin 13 selama satu saat. Lepas tu dia bagi tahu tolong offkan pin 13 selama satu saat. Total 2 saat dah. Lepas tu patutnya habis, lah, Tapi sebab nama ni loop, dia akan pusing balik pin tu, daripada 17 ni dia akan naik pin a uh, nombor 17 ni dia naik kepada 12 dia buat balik baliklah on kan satu saat off kan satu saat buat lagi sampai bila sampai bila-bila sampai you matikan power supply ha uh, okay. jadi sekarang ni dah siap kita nak terus tekan run ke uh, kalau yang tak ada background programming dia cuba tekan run sepatutnya tak jadi apa-apa sebab kita kita stop eh. Sebab ini adalah high level language. High level language. Ni dia tak kenal nampak. Bila saya tekan play eh, dia automatic tolong dia tolong compilekan untuk saya. Dia punya baiknya Fortius ni, dia tolong compilekan, dia tolong ingat, dia tolong buatkan kerja untuk saya. Sebenarnya bila kita dah type program, mana saya punya mana saya punya source code ni? Tak keluar. Sekejap eh. Kita save sekejap. Perhatikan ni. Kita buka balik. Mana saya punya ni? Adui simulate. Okay. Source code je. Mana tadi? Okey, Tak apa. Tak apa. Uh, open project dekat desktop tadi. Uh, jangan risau. Kita dah save tadi kan? Uh, blink. Okey. Dia tak nak buka? Tak nak buka tak apa. Kita buat sekejap. tak lama sangat pun. File new project. Er, uh, do you know si see... awak tak payah buat simulate dua. Berapa saya buat sekejap je ni. Kita pergi kepada kita punya desktop. Sim ini okey select folder next. Okey, next firmware Arduino uh, you know, Uno siap. Next finish. Dia boleh hilang pula saya miss kimia capture. So saya tadi dah copy saya paste. Okay. Sebenarnya bila dah type program ni, you kena tekan sini build project. Uh, ada setengah pakai build project kan lah. Kebanyakan masanya dekat Arduino IDE ke kat mana-mana programming punya dia tulis build. Kadang-kadang dia tulis compile. Okay. So you just tekan build. Nanti dia tolong bawah ni ada mesej-mesej yang keluar last kali mesej, mesej yang last kali yang penting tu oh. dia akan beritahu sama ada compile successfully ke ataupun ada syntax error ha, ter-compile successfully lah eh? kalau ada syntax error, you kena betulkan sampai dia puas hati tekan build, kalau dia kata compile successfully dah ok tu so kita pergi kepada kita punya schematic capture sebab tadi kalau tak ada schematic capture, saya tak boleh tengok saya tekan run, belah bawah kiri ni ada tekan sini kalau awak nampak sini tulis run simulation ke eh? dekat bawah ni dia tulis tu kan dissimulation. Klik. Ah ha, tu. Ada lampu kuning tu menyala. Dengan selang masa satu saat. Kadar kelipan dia satu saat. Okey. Kalau kita pergi tengok eh, kita zoom in sikit lah. Ha, gitu. Kalau kita zoom in sikit, kalau awak tengok ni, ni kelip-kelip ah. Ha? 13 ni kelip-kelip. Sebab sini pin ni wiring label ni wiring kepada sini IO13 ni. Kalau misalnya kata kita nak tarik LED ni keluar. Kita nak tarik LED ni keluar, kita stop. Okay. Uh, sekejap saya cek ada soalan-soalan ke. Setakat ni tak ada soalan. Bawah sini. Okay. Like clear. Tak ada masalah. Kalau kita nak tambah LED ya, eh, kita boleh stop simulation dulu. Kena stop simulation. kita pergi kepada kita punya belah device ni. device ni dia ada P dengan L. P ni untuk pick device, L untuk library. Kita nak pergi ambil device lah. So tekan P, you click. Nanti dia keluar satu window prompt. Okay. So dia kata pick device. Ah, Pick device. Kita nak apa tadi? Kita nak LED kan? Type LED. So kita pun type LED. Kita scroll down. Ada banyak LED. Ha, sini ada banyak LED. LED bagaf lah. Ada muka saya pula sini. Tak sini. Tak bawah ni ya. Okay. Ada LED bagaf lah. LED apa semua ni. Tiba-tiba sini ada tulis sini. Animated by color. Animated LED. Ha, kita nak animated LED ni lah. Ya. By color ni maksudnya dia boleh buat dua warna. Ha, kita dah nak dua warna lah. Ha. Atau nanti main sendiri ni ya. Saya suka dengan LED red ni. Animated LED model red. You double click. Double click belah kiri kan. Double click. Dia akan pergi dekat belah device ni. Nampak ni LED dash red. Okay. So kita dah simpan. Sebab dia tak boleh display banyak-banyak ni. Takkanlah kita nak pakai dekat berpuluh ribu komponen nak. Kita hanya select komponen yang kita berminat saja. Dah kita dah select LED kalau ikutkan untuk physical punya wiring LED kawan dia perintang. Kalau tak ada perintang biasanya terbakar lah atau tak terbakar sekalipun 2 3 hari okey lagi lepas tu terbakar lah. Ha, eh? So ada baiknya kita pakai perintang. So perintang dia punya nama pendek dia res, R E S. Ah ha, gitu. So pun sama ada banyak resistor saya nak ambil yang generic. Generic resistor simbol kita double click. Ha, dia kata update all instance sebab dia kata saya punya belah kiri ni dia ada resistor Dia beritahu nak nak letak lagi ke? Tak payahlah. Tak payahlah. Okay. So saya dah complete. Barang saya dah complete. Apa yang saya buat sekarang ni, saya letak resistor dekat sini. Saya letak saya punya lampu LED dekat sini. Okay. Sambung. Klik sekali, tak payah drag. Tak perlu drag. You just click je. Klik sekali, Lepas tu pergi kat dia klik kali kedua dia sambung. Ha. Sekarang ni kita nak kita nak ground. Sebab kat komponen sini kalau kita tengok komponen sini eh kalau kita tuju dekat sini ada nampak warna merah tu dekat belah bawah tu dekat belah bawah komponen D tu nampak ni kat sini eh saya nampak anak panah saya ni eh root sheet number 1 sekarang ni kalau saya tuju sini dia tu di situ Uh, name K. Name K. Name key. Nama dia K Ya? Nama dia ketot lah. Uh, K tu untuk ketot lah. Patut orang putih tulis C Tulis K. Ah, uh, yelah tu. Layankan aje lah. So ketot. Maksudnya nak negatif. So kita pergi pada belah kiri ni. Ada terminal mode. Uh, terminals terminal mode ni you click. And then kita pilih ground lah. Uh, kita pilih ground. You klik sekali, boleh gerak lagi ni. Klik kali kedua, baru kita place. Klik kali kedua eh. Klik kali kedua. Okay, lepas tu macam biasa nak sambungkan dia. Klik sekali, tak payah nak drag. You klik kali kedua, dia sambung. Okay. Sekarang ni kita nak sambungkan wayar. Kita nak sambungkan wayar ni ke pin number 13. Tak nak pin 13 lah. Pin 13 dah ada sini kan? Apa kata kita pin sambung nombor 8 lah. Pin sambung nombor 8 eh. So kita ambil sini ada uh, terminals ni. Dekat ground ni. Paling atas ni ada default. You click default. Klik sekali. Klik kali kedua. Sambung wayar. Kalau nak klik direct ke body dia pun boleh. Saya contoh eh. Saya buat sekali lagi. Klik sekali. Saya letak dekat betul-betul dekat pin ni. Disambung. dia uh, disambung. Jadi sekarang ni kita nak tukarkan perintang kita ni. Perintang kita ni 10K banyak sangat ni. Eh. Saya suka pakai 300. Sebab kita punya output adalah 5 volt 40 ma untuk digital. Bila kita arahkan dia digital high, dia bagi 5 volt 40 amp. miliamp. Sorry, 40 miliamp. So kita double click pada kita punya terminal mode ni. Double click. Oh sorry, pada perintang tadi, Jangan sekali-kali you pergi pergi klik pergi double click pada tulisan. Ha, pergi double click pada tulisan. Sentiasa double click pada komponen, pada body. <coughs> Okey. Ha gini. So sekarang ni kita pergi double click pada terminals mode. Ada string. Tak payah nak type-type. Kita terus drop down menu, klik drop down menu, you cari nak pin mode apa tadi nombor 8 dok. Kita klik sini IO 8. Ah, ha, okey ya? Boleh ya? Ha, jangan risau kalau cepat ke benda nanti ada recorded video lah. Kalau dapat ikut bagus. Ini dah case slow ni ni. Okey. Jangan risau. So IO8. Okey. Dah siap dah ni. Kalau kita tekan run LED ni tak menyala lah sebab kita kata nak pin nombor 8. Kita pun pergi dekat program. Kita buat modify program lah. Pergi modify program. Pada source code kita ni, Nombor 13 ni kita tukar kepada nombor 8. You just double click pada 13 tukar 8. Double click tukar 8. Double click tukar 8. Dah siap. Apa kita nak buat? Setiap kali you ubah modify program pada Porteus, you kena build. Uh, so kita pun tekan sekali build. Compile successfully. Dia bila compile lama, bila first time program saja. Lepas tu dah second time, third time, dia dah laju lah. Okay. So, pergi kepada schematic capture, you boleh terus klik run the simulation. Ha, tu. Ha, kan dah klik-klik dah tu. Okay, boleh. Dah puati lah. Ya? Okay. Saya harap semua boleh buat untuk simulation menggunakan POTUS sepenuhnya. Saya nak bagi tahu masalah dia pula. Masalahnya adalah kalau awak pakai Arduino IDE ya. Eh. Kita buka Arduino IDE sekejap lah. Okay. So yang ini saya dah tak berminat. Okay, saya boleh stop. Dan saya nak close project ni lah. Saya tak berminat project ni. Save changes. Ha, save lah kita save. Kita nak buka Arduino IDE dulu. Software Arduino IDE. Nanti baru kita nampak kenapa Porteus ni saya tak berminat program dekat Porteus. Saya suka dekat program dekat Arduino IDE. So kita buka pada Arduino IDE kita. Saya punya yang paling atas kiri ni sebab saya selalu pakai klik. Eh? kalau you double boleh kliklah. Eh? Saya program ni sekurang-kurangnya dalam seminggu 4 kali, lima kali. Eh? Sebab saya tak benda tepi paling ataslah. kadang-kadang kalau kita punya spot kan, kadang-kadang kita tayar pun kadang ada salah. Ha, itu yang berpengalaman yang biasa. Jadi siapa yang yang kurang tu, yang kurang latihan tu, lagilah. So sebenarnya untuk mahirkan diri benda ni, ramai yang tanya macam mana nak mahir. Eh? Ya? Kena buat banyak latihan lah. Memang tak ada cara lah. Buat banyak projek. Eh? Kalau macam pengajar, lagi senang. Tengok projek student, bagi guide, bagi guide yang teknikal lah. Lama-lama pengalaman tu di build up lah. Eh? So, kita buka Arduino IDE sekarang ni. Ya. Saya suka besarkan macam ni. Arduino IDE tulisan dia boleh besar. Uh, tadi, Porteus tulisan tu tak boleh besar. Minta maaf. Kalau saya ada boleh besar, saya usahakan. Porteus, dia punya font size tak boleh tak boleh kawal. Untuk Arduino, boleh. Okay. So, ni saya punya Arduino IDE. Kalau awak tengok, version baru 1.8.15. Saya bagi tu. Ada kalau you pergi arduino.cc eh, ya, ada Arduino 2.0 Itu beta version Jangan download Ada banyak library yang tak support <laughs> So tunggu lu, relax dulu Tunggu beta tu dah ok Baru kita boleh guna lah. Setakat ni kita guna mana yang ok dulu okay, Jadi ni Arduino IDE 1.8.15 Kalau kita pergi tengok eh, Awak punya example tak banyak lah Awak punya example ada ni je lah Basic ni benda-benda example dia Pinsi awak tak ada kalau saya scroll down eh, saya ada banyak banyak library lah, banyak board. Banyak board, banyak library, banyak komponen, banyak shield yang saya pernah guna kanlah. Maksudnya eh, kalau awak tengok compare dengan awak punya Arduino IDE sekarang yang kalau you baru install eh, tak banyak. Kenapa tak banyak? Sebab you tak download lagi library. kita guna Arduino IDE sebab ramai dekat orang luar sana dia dah sediakan library. So kita tengah guna contoh-contoh library yang biasa kita guna eh kadang-kadang eh. Dan nah, kita tengok jap ada tak orang tanya-tanya dulu supaya kita tak tertinggal. Uh, nanti sebelum habis screenshot gambar. Okey. Ada kat sini chatting, ada chatting ada soalan apa-apa? Okey, jadi semua jadi. Bagus ah. Advance ah. Okey. So sekarang ni apa tadi? Ah bab ni. Bab library, library saya nak tunjuk gambar tadi. Lupa pula. Ah bab ni. Ha ni. Ini adalah item-item komponen-komponen yang biasanya budak budak student hobby pakai. Jadi benda-benda contoh yang macam ni yang belah kiri ni ya. Eh. Ini adalah INA219, current sensor. Dia bagi bacaan dalam bentuk I2C, communication protocol tu, I2C. Lepas tu ni adalah sensor yang paling terkenal sekarang ni, zaman 2020 dia paling top. MLX90614. Eh, ini yang temperature sensor yang tembak dekat dahi tu. Eh, yang jual dekat kedai yang BAA ni ah, ha. BA ni, BAA ni. Saya punya pengalaman guna tak bagus. <laughs> Jadi jangan beli. Kalau dah beli nasiblah. Tapi selalunya saya bun, saya guna BCC-nya. Ah, BCC. Ha, BCC. DC1 ni bagus juga, tapi dekat Malaysia ni susah nak cari. Cari dekat Shopee lah. Yang ini dia punya bacaan dia okey sikit. Eh, dia boleh baca temperature dalam bentuk ambient temperature dan juga object temperature. Tapi kita berminat dengan object temperature lah. Tapi kalau kita pergi dekat kedai-kedai, eh, -kedai, sekarang pukul 3.57, eh, kita ada sejam lagi. Eh. Kalau kita pergi dekat kedai-kedai, eh, -kedai, kalau kita tengok kadang-kadang dia punya suhu tembak tu, kadang-kadang tak accurate. Kenapa tak accurate? Sebab bacaan suhu, suhu objek tu dipengaruhi oleh suhu ambient, suhu persekitaran, temperature ambient tu. So kita kena ambil tahu temperature, temperature ambient. kalau temperature ambient masa tu tengah panas dia punya t -object, sensor untuk objek tu kita kena slow down sikit lah so dia ada main offset lah. ha, dia ada main offset sebab tu nak kena ada data lah eh? ataupun kita boleh buat offset sendiri ha, tu ada project lain yang saya ada kongsikan dalam saya punya youtube lah, you boleh tengok lah lepas kita ada sini RFID jenis Mifare card 522 RC 522 yang ini communication jenis SPI. Yang ini tadi jenis uh, I2C. MLX90614 ni kalau kita tengok dia ada VIN ground SCL SDA, ada 2 pin je. Kalau macam ni, dia ada banyak pin, SPI. Yang ini sensor ni jenis time of flight. Ha, sensor ni saya pakai dalam tahun lepas ah. Sensor ni bacaan dia cantik. Dia tak dia punya noise dia tak berbanyak banyak sangat, eh. Lepas tu dia boleh tahan accurate rate lah. Tak saya, macam dalam 3 ke 4 mm macam tu lebih kurang. Eh? Dia punya plus minus tolerance. Dia boleh tengok dia punya data sheet lah. Yang ni kalau kita tengok sekali pandang pun VIN, GROUND, SEL, SDA. Ha, ni I2C. Ha, ni I2C punya komponen. Yang kalau macam bawah ni TCA 9548 ni adalah multiplexer untuk I2C. Ha, so kalau kita tengok sini SD, SC 0, 1, 2, 3 sampai 7 Maksudnya dia ada 8 I2C punya komponen Kalau dia ada 8 sensor I2C Kita boleh terus letak dekat sini Dan kita akan dapat output dia A0, A1, A2 dalam bentuk binary lah. A0, A1, A2 dalam bentuk binary So kalau kita dapat 3 bit Maksud 3 bit ni kalau kita terangkan dia adalah 2, 3, 8 lah. 8 bacaan ngam lah ni Ngam ni 07 ke 7 kan? 8. 8 sensor. Okay. Yang bawah ni light sensor BH1750 pun pakai I2C juga. Banyak I2C punya barang ni. Eh. saya suka pakai I2C sebab apa? Dia punya pin dia sama. Kongsi sama. Dia boleh wiring in parallel. Cuma kita bezakan dia punya address. Ah ha, tu cerita lain lah. Ini basic lah. Kita nak kita buka sikit je. Okay. Last kali ni LCD. LCD ni bukan sebarang LCD. Biasa kalau budak-budak kita ni suka pakai LCD jenis serial tapi LCD serial kita ada pakai 6 pin cucuk pada Arduino 6 pin dah kita dah rugi 6 6 pin kita dah rugi 6 pin signal kalau kita pakai jenis I2C LCD ni ya pakai dua je ya SDA dengan SCL pada A4 dengan A5 so kita untung eh jadi komponen-komponen yang saya tunjukkan ni sebahagian saja dia memerlukan library jadi kalau kita pergi kepada kita punya Arduino IDE kita nak gunakan contoh kan eh, kalau kita nak gunakan LCD crystal library I2C ya eh, saya pergi example you kena download lah tapi dalam case kita ni kita tak download uh, kalau ada demand kelas lain uh, kita boleh ajar download dah sekejap kalau you tengok dekat internet banyak sini ada mana LCD liquid crystal ni untuk serial bawah sikit bawah sikit hmm, ini LCD I2C LCD liquid crystal I, I2C ada dua library Sebenarnya library ni ada banyak. You boleh gunakan mana yang you rasa serasi lah, selesa. Eh? Saya suka guna dua-dua benda ni lah. So ni library lah. Kalau awak tengok dekat Arduino IDE awak sekarang, library ni tak ada. Jadi cuba bayangkan eh. Library ni senang je. Kita pergi sketch, include library, manage library. Kita manage library tu maksudnya kita nak manage kita punya library ni. Kita nak install ke, kita nak delete ke eh. Mana library ni tak keluar-keluar lagi. Ha, dia keluar. Ha, tengah update. Ha, tunggu sekejap. Eh. Sabar. Eh. Jam kita sekarang pukul 4.1 minit. Kita ada 59 minit lagi. Ha. Tengah update. Sabar sekejap. Tunggu sekejap. Okay. So, kalau kita nak pakai komponen-komponen, eh, kita boleh terus type dekat sini. Contoh, kalau kita nak pakai uh, ESP8266. ESP8266. Ada tak? Hmm. Ah uh, tu. Ada bot-bot dia. Okey, kalau kita type blink, eh uh, B L Y N K. Blink ni library ah. Uh. Library yang kita gunakan untuk IoT, menggunakan bot-bot tertentu ah, uh. ada bot-bot untuk Wi-Fi yang kita boleh guna. Ah uh, ni blink, saya dah install lah. Uh. Eh, select version. Uh, ataupun kita nak uninstall ke apa semua boleh. Eh. Uh. Persoalan saya adalah macam mana library ni kalau saya gunakan Arduino IDE? Saya download library ke Arduino IDE. Habis tu library ni macam mana nak pindah ke Porteus ha, Kan satu kerja tu Jadi Itu kelemahan Porteus Porteus Tak boleh download library untuk Arduino punya komponen-komponen item-item Kita boleh download secara uh, Offline kita download daripada internet Sebab tadi ada dua cara Kalau kita tengok eh, sketch Under sketch kita ada include library ada dua cara Either you manage library manage library ni mana Arduino IDE tolong buka you tolong search ataupun kita boleh add zip library add zip library ni maksudnya you pergi kepada you punya internet you download library lepas tu you tak payah nak unzip you terus add zip library nanti dia terus installkan library tu lah eh? untuk Proteus tak boleh ha, sebab tadi kalau you download Proteus tadi perasan tak bila kita nak pakai nanti kita tengok uh, yang Arduino punya library tu ada dua ada dua library tu itu lebih untuk Arduino. Tapi tu lebih untuk yang komponen-komponen ni tak boleh. Ni masalah kalau kita gunakan sepenuhnya Proteus untuk microcontroller programming. Eh? Jadi kita nak selesaikan masalah ni kita kena gabungkan dia lah. Arduino IDE dan juga Proteus kita kena gabung. Jadi, ani ojap ada iklan ke? Simulation fail due to netlist link error. Ah, cannot find model file. Okay, ni cannot file model LED ni Syarifa Syahira. Ah, saya rasa you double click ni. Fortius tak boleh double click. Fortius you kena right click run as admin. Ah, nanti you boleh follow kita punya video ni dekat YouTube ni saya bagi dengan link. You boleh follow. Okay. Simulation fail due to netlist link error. Saya rasa ni Syarifah Syahira you wiring tu, ah, you tak klik betul pada kita punya node. Uh, kita punya note tak klik. Eh? Bila you tak klik pada note tu, dia macam open circuit lah. So, dia tak kenal lah. Eh? So, sekarang ni, kita dah buka Arduino IDE sekarang ni. Kita nak tengok fail apa yang kita boleh buka lah. Biasanya kita ambil fail blink tadi lah. Kita ambil fail blink. Kali ni tak payah type. Kali ni kita buka fail. Example paling atas lah. Uh, saya scroll up. Paling atas. Basics. Dalam basics ni ada blink. Klik. Ha, klik blink ya. Eh? Okey, setakat ni tak ada masalah. Sekarang ni kita ada 85%. Okey, de dekat blink ni ha, saya besar kat dekat blink ni. Ada warna nampak warna kelabu-kelabu ni. Warna kelabu-kelabu ni komen. Ini untuk multiple line komen. Kan? Dia macam buat kangan pula dah. Boleh buang tak? Ha? Boleh. Siapa cakap tak boleh? Saya buang. Saya buang. Double slash ni untuk single line comment. Single line comment lah. Ha. kalau nak buang pun boleh. Sebab apa? Dia beritahu ada TNC board lah. Apa benda lah. Kita tak pakai TNC board di sini. Aa. so, buang. Boleh buang. Slack. You buang. Sekarang ni tinggallah integer LED equal to 13 bawah ni buang. Kenapa saya nak buang? Sebab saya nak tunjukkan awak sebenarnya program ni sebenarnya simple. Mana-mana yang komen saya buang. Mana-mana double slash ni saya buang. Eh, double slash ni kita boleh letak dekat sini juga. Eh, ini tak payah biar. Lah. Kalau kita tengok eh, untuk yang programmer eh. <laughs> ada perangai programmer dia suka lukis, dia suka tulis dia punya curly bracket dia dekat atas sini. Ah, saya jenis yang suka curly bracket saya dekat sama rata dengan dia, sama lain. Ha. Bergantung lah, bergantung kepada keselesaan. Ha. sebab saya dah biasa sini, saya nak troubleshoot dalam minda saya, saya tengok curly bracket tu mesti sepasang. Ha, so mesti lah, sepasang lah. Ha. Jadi sekarang ni LED 13 ni kalau kita baca program ni sekejap eh. Program ni declare sebagai integer LED variable nama LED sama dengan 13. Lepas tu buat setup macam biasa tapi kali ni pin mode delta LED. LED ni merujuk kepada pin 13 ni. Argument kedua dia adalah output. Okey, settle. Lepas tu ini satu function. Ini function lain pula. Tengok eh open and close curly bracket. Ini macam sebiji macam kita type tadilah kalau you type lah. Ha okay. Sama macam tadi. Cuma dia tukar argument yang first ni daripada 13 kepada LED lah. Supaya mudah. Kita nak ubah. Let's say kalau kita ubah 13 ni, saya tak nak 13 lah, saya nak nombor 5. Jadi saya kata apa yang nak tukar 3 kali? Tadi kita tukar 3 kali. Uh, kali ni saya tukar sekali je. ni nak buat apa? Kita tak ada hardware. Saya tak ada Arduino. Saya ada Arduino tapi awak tak ada lah. Kita tak ada Arduino hardware sebelah komputer. Jadi kita nak upload pun tak guna. Ada setengah kadang eh kalau aa, pengguna ni hobi eh, dia suka tekan verify. Lepas verify dia tekan upload. <tik> tak perlu sebenarnya. Kalau you tak ada bot Arduino kat sebelah sekarang ni, tak ada tak ada Arduino bot, you tekan verify. Tak ada masalah. Dia cuma check je lah. Aa, dia check ok tak ok Tapi dia tak terus upload ke bot. Okay? Dah siap belum? Belum siap lagi. Tunggu sabar sekejap. Eh? Bawa bertenang. Sekarang jam kita pukul 4.08 minit. Okay. Done compiling. Memang done compiling tak? Tak ada sintaks saya sebab saya tak ubah apa-apa. Saya ubah atas ni aja nombor. Dah siap? Uh, sekarang ni kita nak save dia. Sekejap Okay. Oh tadi kita cerita pasal ni. Saya sebenarnya blur sekejap tadi. Uh, hilang panduan sekejap. Haus katnya, yeah? Okay. So ni verify fine lah tadi. Kal kalau kita ada board kat sebelah kita. Kita dah sambung wayar. Jangan tak sambung wayar pula. Kita dah sambung wayar. Kita klik upload. Dia akan tolong verifikan kita lah. Dia tolong compile. Lepas compile okay. Dia upload. Kalau compile tak okay. Dia tak nak upload lah. You kena betulkan sampai dia tak ada syntax error. Okay. So, kalau kita nak compile sekarang ni pun, upload sekarang ni pun tak guna sebab bot tak ada. Kalau kita tekan upload, saya je tekan upload. Sebab kita kan ada lagi 51 minit ni. Lama ni. Nampak? Dia kata apa? Cannot open device at com number no. 4. Uh, maksudnya, saya tak ada bot. Tapi, kadang-kadang, student kita kadang-kadang, eh cucuk wayar. Tapi, keluar error ni. Sebab apa? Wayar tu longgar. Ah, ha, tu longgar. Benda dah lama kan. Benda dah banyak orang pakai. Banyak tangan. Longgar lah port dia. Eh? Jadi, nak kena tahu bila keluar error ni, maksudnya wayar tak ada. Ataupun tak sambung. Sekarang ni, kita nak kena save as. Kita nak kena save as sebab kita nak modify program ni lah. So, kita pergi save as. Saya letak dekat saya punya desktop lah. Saya parking dekat desktop. Desktop. Pakai nama Blink. Eh? Okay, settle. Pakai nama Blink. Save. Sekarang ni dekat saya punya desktop ada file blink. Ha ini ada file blink ni, eh. file blink ni Arduino punya gambar. Nampak terang-terang kita double click kita buka. Dalam ni ada satu file. Nama file ni Arduino file. Ha ini semua orang tahu tak? Lah. Semua orang boleh baca kan, senang ini mudah. Kita tengok sekejap lagi file ni beranak. Baik-baik seorang dia jadi tiga. Ha dia jadi ibu tiga lah. Dia dah kahwin, ada seorang si, seorang anak. Kita e, tengok je lagi eh. So kalau kita pergi Arduino IDE kita pada Blink. Kalau kita compile untuk high level language, bila kita compile program, semua high level language. Kalau awak pakai PLC ke, awak pakai apa benda-benda yang semua high level punya, kita kena compile. Lepas compile, dia buat apa tau? Dia generate satu hex file. Hex file tu generate tau. Maksudnya hex file tu dia akan ada. Dia akan di create. Okay. Kalau kita upload ke board, kita tak nampak hex file tu. so tu yang kadang-kadang kalau kita guna program untuk MPLAB eh, kadang pakai program PLC bila kita tekan compile ke build kan, kita nampak ada hex file cantik je. Arduino tak ada. Pasal tak tadi? Tadi saya dah klik verify lah apa semua. Satu file pun tak ada. Eh ada satu file je, dia tak benar lagi. Ah dia tak benar. So sekarang ni kita nak nampak hex file tu. So kalau kita nak nampak hex file tu kita beri kepada sketch. Okey. Sini ada tulis export compile binary. ah ha, compile binary. Kita pun pergi klik ah. Apa kata kita pergi klik? Ha, nampak bawah kanan ni tengah gerak-gerak ni, nampak ni? Bagi status dah siap dan compiling. Kita pergi tengok kat folder tadi. Nampak? uh, dah ada bini dia seorang ni. Seorang anak dia ni. ni. Blink INO standard.hex. File yang ini yang kita nak gunakan ke Proteus. Uh, so, ingat baik-baik. Bila kita nak hex file, kita kena klik kepada kita punya Arduino IDE. Bukan dekat sini tadi, dekat sini. Dekat sketch, export, compile, binary. Okay. Dia panggil binary. Tapi sini hex eh dia, dia tak kisahlah tu tu sistem number lah, sistem number ada binary hex octal des, so tak kisah tapi hex nak tengok cuba kita tengok dalam ni ada apa ha bosan-bosan kita pergi juga buka, buka sekejap open with open with open with kita buka pakai notepad ah tak ya nak always ah Ah ha, gitu Mana ha, nampak tu ini kan hex file ni eh? ditulis apa saya pun tak tahu tapi kalau kita tengok dia punya abjad yang paling besar mesti F lah. Mana ada? Ni nampak ni F, E. Mana ada G ke Z ke? Tak ada. Sebab hexadecimal sampai F je tak. Ha, uh, daripada kosong sampai F. So ni hexadecimal file lah. Yang kita akan ambil masuk dalam kita punya microcontroller lah. Microcontroller kita Arduino tu IC dia adalah ATmega328. So ni kita matikan. Dah siap? Yang ni dah siap. Ingat baik-baik tadi kita wiring pin pada nombor berapa? Pada nombor 5. Sekarang ni kita buka balik kita punya Proteus. Uh, suka untuk saya beritahu, untuk maklumkan juga. Misal kata kalau ni saya padam. Eh. Ni saya padam. Awak pun pergi tengok file tadi kan. File Proteus tadi kita simpan kan. Kita simpan. Kita pergi buka. Ada ini sekelip dua ni tadi. Eh. Terus double click. Kita terus double click. Apa jadi? Library tak ada. Ah, ha, ni kena ingat. Jangan sekali-kali double click. Haram hukum dia kalau untuk Porteus Eh? Sebab kalau tak ada library, tak boleh buat apa. Okay. So, sini kalau kita boleh tak right click. Ada tak run as admin? Tak ada. Maksudnya, kita buka dari sini je lah. Right click, more run as admin. Yes. Tengok chat ada apa? Tak nampak cepat no masa. Ah okey. Saya dah buka sini. Setakat ni okey eh? Senyap bu je. Sama. <tengah> <tuh> tak ada dah tak ni. Ada dia tadi ni. Ada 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 ada. Ada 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 eh. Aduh, okay. Ada eh. Okey. Ada ada. TV ada, ke apa ya? tak eh? Ayah. Ayah ada. Begitu ada. Mendengar dengan penuh. Eh. Masih setia. Okey okey setia eh. Ada ada ada. Ada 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 ada. lagi. lagi. Kadang kita ajar budak-budak kita. Lagi tak pun tak boleh. Belakangnya buat belain. Tapi tak apa, saya faham. Ini ini waktu waktu, waktu kerja kan. Mereka faham. Tak apa. Jadi mereka sekarang ni kami setia mendengar. Okey. Kalau kita tengok sekarang ni kita dah buka Fortius ni sebagai admin eh sebagai admin. Ah kalau pada kita punya start ni recent project ada uh, di Arduino uh, nama 2 ni lah. Kita terus klik ni ya. Dia akan keluar. Ha, tu. Lah. <laughs> ini yang kita buat tadi. Ha, yang ini kita buat tadi. Tapi kalau kita tak nak pakai ini boleh. Boleh. Contoh eh, kita close project ni. Tak nak kita close project lah. Kita nak buat baru lah. Boleh. File new project. Sebab apa tau? Sebab kan kita nak pakai Arduino library yang ada gambar cantik-cantik tu kan. Kan kita ni suka tengok gambar-gambar. Eh? Kita tak nak pakai yang tadi. Tadi schematic. Eh? So kita nak pilih yang ada gambar. Maksudnya kita akan ada hanya schematic tapi kita tak pilih untuk PCB dan juga untuk firmware kita tak pilih. So apa kata kita tulis sini Arduino simulate number no. 3. Saya pergi browse, dekat saya punya desktop kesayangan saya Dekat folder ni Okay Select folder Next Saya nak schematic Schematic saya landscape A4 lah kan Next Saya tak nak PCB Dan saya tak nak firmware Maksudnya saya tak nak type langsung programming dekat sini Saya akan gunakan hex file tadi So saya klik next and finish Next and finish step-step ni eh yang kita buat untuk fully Proteus ataupun integrate Arduino and Proteus ada dalam saya punya slide. Saya akan bagi selepas kelas ni eh. Ya. Ha, selepas pukul 5 ngam-ngam pukul 5 saya terus hantar. Okey jangan risau. Kita tengok ada ada chatting soalan apa ni. Okey, saya faham, saya faham sebab ni hari Khamis ah. Ha? Hari Khamis ni dia ada kerja lah, dia tengah buat kereta lah apalah. Faham, faham. Okey. Ha, dalam Uh, WhatsApp tak ada masalah. Okey, cantik. So sekarang ni kita nak add device yang awak ada ambil dua library Arduino tadi masuk dalam you punya program file. Sebenarnya program file tapi saya bagi link address terus. Sebab nanti awak cek satu-satu mana dalam ni. Proteus ni nama dia Lab Center Electronics, company yang buat ni. Eh, jadi kadang-kadang folder tu ada. Ha, yang kena carilah. Tapi saya bagi address mudah. Ha. Jadi kita nak add device, kita nak add device sekarang ni kita pergi pada pick device. Nama P eh ya, huruf P eh. Ya. Pick device. Kita nak type Arduino, cuba type Arduino. Apa yang nak tekan, tekan enter, type aje. Nanti dia cari sendiri, pandai dia. Kita ada sini, ah ha, muka ni tolak tepi sikit. Muka ni tak hilang. Sayang muka ni. Okey, kita type ni sikit. Kita pergi type sini ah kita klik Nampak ni ada Arduino Mega, ada gambar ni. Eh? Ha, ah, kan kalau budak-budak kanak-kanak yang kan suka tengok gambar. Ah, sini ada Mega 1280. Saya tak pernah pakai 1280 ni. Ada mini lah, nano lah. Nano ni ada beradik kepada Uno. Harga dia pun sama. Harga dia dalam harga market 100 ke 110. Harga Arduino Uno original pun sama. 100 ke 110. Oh mini tak pernah pakai. Uh, Uno yang kita nak pakai kerja lagi Ya. Arduino DIL. DIL ni apa? Dual inline. Eh. Ah. Ah, ni, ini sebenarnya pin header. Ah, pin header. Bawah ni tak ada apalah. Ni semua pin header semua ni. Uh, ah, ni jangan risau. So kita berminat dengan Arduino Uno. Apa jadi? Uh, ah, muka ni letak pula. Double click. Dia akan ada dekat kita punya device list. Disimpan eh. So kita pun double click. Double click. Ah, tu dah ada ah? Dah ada ni eh. Ya? Arduino Uno. Dah alang-alang tu. Apa kata kita type LED? LED. Ha, gitu. Kita scroll down. Ambillah LED mana yang awak nak. Saya sayang LED warna merah ni. Saya suka. Siap. Nak lagi ke? Tak payah. Cukup ni je. Ya? Perintang. Dalam simulation, tak pakai perintang pun tak ada masalah. Tapi kalau you buat physical punya litar, So ilo elok ada perintang. Sebab kadang-kadang kita -kadang pakai, nampak elok hidup je, kata tak pakai perintang terbakar. Ah, 40 mm eh, LED awak tengok tengok color, tengok color. Tapi LED minimum 17 mm. Dia boleh pergi sampai 22 ke 25 mm. Tengok kepada jenis jenis warna. Eh. So 40 mm supply, kita punya LED nak 22 je. Ah, lama-lama kalau dia dah bosan, dia terbakar lah. Agak-agak dalam seminggu tu jalan lah. Ha, jadi sebaik-baiknya kalau you nak LED tahan lama, pakai perintang. Eh, you kurangkan dia punya arus. So, dua benda ni je. Arduino Uno dengan LED red. Siap. Kita sekarang pun 420. Okay. Kita klik. Klik sekali dekat canvas. Belum letak lagi. Klik kali kedua. Dia dah parking dekat kita punya canvas. Kita tengok ni pun macam kita tengok sengit ni tak? Ha, macam tak sedap lah. Apa kata kita pusingkan dia? So kita right click. Rotate clockwise. Arah jam tak? Lah? Arah jam. Rotate clockwise. Ha, gitu. Siap. Ha, ni kan senang nampak tengok modal. Eh. Kita nak besarkan sikit. So kita zoom to area. Sekali klik. Lepas tu tak payah drag. Kali klik kali kedua, dia besar. Ha, tu. Sekarang ni kita pergi LED red. Klik sini. Uh, LED kan. Tadi Arduino kita tadi wiring pada pin number 5. Uh, program pin 5 eh. Sebab kita dah compile hex tadi. Nak ubah boleh tak ada masalah. Tapi itu nanti sabar. Uh, bawa bertenang. So kita wiring pada pin number 5. Pin number 5 klik sekali. Tak payah nak drag. Just gerakkan mouse. Pergi kepada LED. Klik kali kedua. Dia mati lah. Ya. So kalau macam saya nak. Benda lah ni saya nak stop sini. Saya klik sekali. Dia lock. Uh, lepas tu saya boleh klik sekali sini dia lock. Ha, lepas tu kita boleh klik situ lah. Ha, gitu. Kalau kita nak main wire ke tu lah. Kita nak ground. Ha, sebab benda lah ni kan nak ground. So pergi kepada terminal smooth belah kiri. Terminal smooth. Pilih ground. Siap. Klik sini. Wiring dah siap. Arduino dah ada. LED pun dah ada. Program je yang tak ada. Program macam mana? Double click pada Arduino IDE. Double click pada body. Dia akan keluar satu menu. Okay. Sini ada tulis program file. Program file ni ya, hex file. So kita pergi pada browse. Gambar browse dia kecil, comel je ni. Browse gambar file folder tu. Pergi pada folder yang you simpan tadi. Ya. Kalau saya, saya simpan dekat desktop tadi. Dekat blink. Yang kecil ni, ya. kita ambil yang anak ni ni. Beli INO standard hex. Jangan kau pergi ambil bootloader pula. Ha, ambil yang kecil anak ni. Open. Ha, dah. Siap. Tak payah banyak cerita. Okey. Sekarang ni kalau kita klik pada kita punya run simulation. Dia terus jalan lah. tu. Kan elok. Dia sedang elok. Itu dia hidup menyala. Okey. Mudah hak? Mudah kan? Siapa kata susah? Okey. Sekarang ni kita punya Arduino pun kita dah boleh integrate dengan kita punya Porteus. Dia punya kita bukan integrate sebenarnya, kita cuma ambil file je. Ah, ha, kalau integrate tu lain cerita. Kita ambil file aje, file file hex. Sekarang ni saya stop. Saya stop. Agak-agak macam nak tukar pin ah, ha. pin number 5 ni tak cantiklah. Ha. Saya tukar pada pin number 12. Saya delete wire, right click, wire delete ambil pin 12. Ah, uh, ambil pin 12. Lepas tu saya nak kena ubah program. So saya pergi pada program. Eh, ubah pada program eh, Arduino IDE. Kita ubah daripada 5 ni kita pergi pada 12. Lepas tu ah, uh, dua benda. Save. Lepas tu compile binary tu. Save dekat sini ah. Ya. Mana save sini? Eh tak ada save sini dah. Okey. Save. Lepas tu sketch, export compile binary. Tak payah nak tengok file tadi. File tadi memang confirm dia create hex file. Jangan risau. Tunggu sekejap. Okey, dah siap. Pada Proteus, saya tak payah nak double click lagi. Sebab apa? Tadi kita bagi address. So, kita terus klik run simulation. Dia terus nyala lah. Ha, jadi tak payah nak double click. Double click sekali je. Melainkan kalau you buat program lain, Arduino, lepas tu you save dekat folder lain. Ataupun nama folder, nama file tu lain. Ha, tu you kena double click, you kena tak beritahu dia address kat mana you punya hex file. Yang macam case macam ni tak perlu sebab apa? Hex file tu dah ada. Ha, okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengok pada kita punya kita punya tentative eh. Kita sekarang ni dah dekat number 3 tugasan 1. Eh, belum lagi. Baru nak buat tugasan 1. Running light. Okay. Macam mana rupa running light yang kita nak buat? Ada. Mana running light dia? Ha, ni gini. Tekan F5. Ha, ilah, ilah Jap, eh, kena scroll pula. Banyak ni detail. Mm -hmm, hmm, ni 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 dah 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 Da. da, da, da. Okey, running light. Ni naik atas. Okey, saya nak wire ni sini. Pin 9 10 11 12. Ah ha, tarik sini sekejaplah tapi tak payah pakai perintang lah saya punya ni. Saya nak video dia kalau tengok sini. saya tengok sekejap video dia. Ha ah, gitu. Saya nak program dia macam gitu. Eh, saya ada bagi contoh program. Ha ah, ni contoh program dia lah. ah, uh, okey. So kita type sekejap lah. Eh, sempat sempat jangan risau. Mana tadi? Arduino IDE ni, Arduino IDE. So kita nak wiring pada pin 12 sampai pin 9. Saya boleh dapat ni, ni boleh dapat. Eh, kita koma. LED ni tadi kita tulis ni LED 1. LED 1 pada pin nombor 12. LED 2 equal to pin number 11, koma. LED 3 equal to pin number 10. Last kali koma LED 4 equal to pin number 9. Last kali kita matikan dengan semicolon. Siap. Lepas tu yang ini tak payah banyak cerita terus copy paste 1 2 3. Tapi jangan lupa variable kita nama dia LED 1,2,3,4 LED tak ada dah. So kita kena ubah 1 2 3 4. Siap. Yang ini saya type. Ha, supaya kita nampak dia punya flow tu. Okey. Saya suka ni tarik dekat belah atas ni. Sebab saya nak jimat ruang. Okey. Jadi sekarang ni kita nak onkan LED pada pin number 12 dulu. Belah kiri dulu, belah kiri dulu. Okey. So digital right pin number 12 sebagai high semicolon lepas tu saya bagi delay open close parenthesis semicolon dalam dia ada satu argument tapi argument ni saya tak nak bagi nombor kejap lagi ni saya kena ubah banyak nombor apa kata saya bagi dia sebagai variable Kamu boleh ubah saya namakan dia sebagai masa jadi belatas ni, belatas ni saya kena declare lah. Integer masa. Sama dengan let's say kita ambil dalam 300. 300 millisecond maksudnya 0.3 saat. Okey, dah siap. Dah pin 12 hidup. Lepas 0.3 saat, dia hidup sebelah pula. Sebelah tu adalah, oh sorry. Ini tak payahlah type 12 tak. Lah. Ini type je lah LED 1. Apa masalahnya? Uh, type LED 1. Lepas LED 1 hidup, dia hidup kat sebelah. Tapi pada masa yang sama, yang sebelum tu mati. Maksudnya, sini ada dua. Saya copy paste. kita kalau program ni tak payah nak tulis type sangat. Bila kita type banyak, salah pun banyak. Paste, paste. Saya beritahu tadi, satu high. Lepas tu, sebelah hidup. Sebelah tu nombor dua. Tapi sebelum tu, nombor satu mati. Tu ni mati. Ha gitu. Lepas tu di lagi. Masa. tu. Ha. Lepas tu saya buat apa? senang ha, tenang dah. Saya dah nampak, saya dah nampak pattern. Dalam programming ni kalau you dah nampak pattern senang aje copy paste dia Ha, so pattern dia paste paste. Kalau kita nak nampak kalau kita nak nampak ni eh, kita boleh bagi ni tab. Ini tak nak bagi tab. Mudah untuk kita tab shoot. Ni bagi tab. Boleh. Tak ada masalah. Siapa nak marah? Dua on, satu mati. Lepas dua on, tiga pula on. Dua mati. Lepas tiga on, empat pula on. Nombor tiga mati. Ha, nah, dia berselang seli. Ya? Berselang seli. Lepas 4 on, cuba kita tengok balik kita punya video tadi. Last kali dia buat apa? Kita tengok video sekejap ya. Hidup, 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 dia mati. Bila D4 mati, dia satu hidup. Ha, jadi. Jadi, kita punya D4 ni mana sini dah? Ha, ni. Kita punya D4 mati. D4 mati di di satu hidup. Nak kena taip ke? Tak payah sebab apa? Program ni looping. Ni looping dia naik balik dia tengok eh satu hidup ah. Dia pun hidup ah. Uh, so kita dah siap ni. Kita sekarang mana saya punya tadi? Kita terus uh, save file save Ini save kat mana? senang save as je lah. Takut lupa pula. Dekat blink sini. Oh, tadi nama blink eh. Saya bagi nama lain lah. Saya bagi blink uh, kamis. Blink kamis. Save. You cannot save the sketch into a folder inside itself This would go on forever. Okay, okay, okay. Oh, sebab tu sama. ni oh, tak. file tadi kan? Ini file tadi. File tadi. So, kita boleh file save. Terus sketch export compile bagi negeri. Kita export tu kelas. Sebab kita dah buat ni kan. Okey, dia tengah compile. Siap. Okey. Kita sekarang boleh pergi pada kita punya port kita punya port ini. Kita nak buat wiring tak? so ni stop dulu simulation ni. Kalau awak tahu tahu dia gerak ni, maknanya simulation tak stop lagi. Stop dulu. Wayar ni tutup. So kita susun elok-elok. Aa, saya susun ni lelok. Uh, ni saya padam dulu. Saya LED tak nampak pula sini eh. Sebab kita sekarang tengah kekal pada terminal mode. Kita pergi pelik pada komponen LED. Aa, kita letak lagi lah. Ya. Dua, tiga, empat. Kita pergi pada ground. Ground ni kongsi sama. Aa, so sini sambung, sini tunggu sambung, sini sambung. Ada satu shortcut, ha, saya suka nak tunjuk shortcut ni. Kalau saya sambung sini, eh, jarak ni sama tau. Kalau saya sambung sini ke sini, kat belah kiri LED di dua ni, saya boleh terus double click. Itu sambung. Sebab diingat lagi sambungan sebelum tu. Ha, eh. So, lepas tu kita boleh sambung lah sini pada pin 12 kat sini tadi. 11. 10 dan juga 9. Kita nak kena double click pada Arduino ke? Boleh double click, tapi tadi kan kita punya ada sama, mana ubah. So terus klik kan. Ha tu. Kan dah hidup tu. Ha, dengan selang masa 0.3 saat. Selesai tugasan 1. Jam kita sekarang pukul 4:33. Kita ada 27 minit. Okey. 27 minit untuk selesaikan dua tugasan. Ha, so kita sebenarnya kelas kita ni nak fokus lebih kepada integration ni penggunaan Arduino IDE dan juga Porteus ha. bukan kepada programming kau. So ini iklan je. Eh. Nak minta lebih kita boleh minta khusus pada SES. Ha. ada dalam group WhatsApp tu ada Encik Hafiz. Encik Hafiz tu SES. Ha, minta dia, pau dia. Ha. nak tanya. Ya yeah, saya gambar wire hijau tu LED tu bersilang dia tak ni ke? Dia tak touching short circuit ke? Ah dia tak touching, dia tak short circuit. Dia kenal sebab tak ada node. Ah kalau kita contoh eh, yang ni eh. Kalau kita sambung ni sini, ni nampak. Ah nampak node. Lepas tu sambung terus sini. Kita tahu wiring ni salah sebab pada pin nombor 9 disambung pada D1 dengan D4. Ah jadi kalau macam gini, Delete je lah ni. Delete wire sini. Delete wire sini. Node tu hilang. Uh, nodal tu hilang tu sarik lah. Ha, gitu. Okay. okay boleh? Node tu kira bersambung lah ya. Ye? Ya. Yeah. Okay. Terima kasih. Sama. Okay, Rahim boleh tak tunjukkan uh, yang uh, sambungan yang export dari Arduino ke Proteus tu balik? Yang, dia, yang setting dekat Proteus saya tak perasan dah tadi. Oh boleh. Boleh sangat lah. Tapi sebelum tu, sekejap eh. Uh, sebab kadang-kadang kalau kita buat wiring macam ni kan, macam, macam serabut eh? uh, saya nak ajar satu lagi teknik. Pada terminal smooth. Mana terminal smooth kita ni tadi? Sini. Pada default. Uh, kita pun pergi klik. Uh, ini kita buat labeling. So kita rotate anti-clockwise putih sekali anti clockwise lah. Patut tedek warna mirror kan senang. Ailaha illallah. So ni kalau saya klik sini sekali lagi, dia terbalik. Sebab saya malas, ada cara lagi mudah. Copy to clipboard lepas tu kita paste. paste sekali lagi. Sekali lagi. so ni kita klik sekali je Yang bawah ni tak payah sambung sebab saya jarak dia sama dah. Double click double click, double click, double click. Ini saya bagi tahu L1. LED 1 lah. L2. L3. Ini kita nak buat labeling lah. Supaya wiring tu tak nampak serbut. Ha, so ni saya target belah sini sikit. Lepas tu kita sambung sini lah. Ya. Ha, ni kalau boleh biar sama jarak. Supaya kita boleh terus double click dan dia terus sambung. Uh, ha, kita kan malas, ada banyak cara yang mudah. Double click, double click, double click. Tadi type kan? Kali ni tak payah type. Kita terus drop down menu, terus klik. Eh. Pilih je. You nak type pun boleh, tapi dengan syarat typing tu mesti sama. Tapi dia tak dia tak case sensitive. Maknanya kalau huruf besar ke huruf kecil, dia kenal. Ha, tak macam Arduino IDE tadi. Kurang bijak. So dah siap. Dah wiring kita cantik sikit ni. Tekan play, sama. Ah ha, gitu. Tadi ada request daripada puan siapa tadi eh dia kata boleh tengok balik baliklah. So sekarang bayangkan kita dah ada compile. Dia memang ada compile, tak payah bayang. Okey. Pada Potius gambar klik pada body double click. Ada program file. Ah ha, program file ni saja. Bagi klik pada browse. Ha, program file, klik browse, kita nak tunjukkan dia alamat dia kat mana. Alamat yang saya simpan tadi dekat desktop nama nama folder saya blink. Dalam kes ni dia cuma nampak hex file je. Dia tak nampak Arduino file. Sebab kita punya bawah ni file of type hex. Kalau awak nak nampak tadi oh dia tak boleh tengok all. Minta maaf lah. So kita pilih file yang paling pendek ni, anak dia yang paling kecil ni. Eh. Jangan pilih yang besar ni. ni bootloader. Double click ni. Dah siap. So kita sekarang dah bagi tahu address dia hex dekat address ni lah. So lepas tu dia refer sanalah. Jadi kalau you buat programming dia tahu address tu lah. Melainkan kalau you tak ubah, you tak buat programming yang baru lah. Maknanya you tak save program file sebaik yang lain. Oh, okey ok. Terima kasih. Ha, sama-sama. okey jadi sekarang ni kita dah boleh pergi kepada kita punya topik nombor dua. Ha, ni ada contoh eh. Ha, you boleh tengok lah. Ha. Ok, sama lebih kurang sama je. okey ini nombor dua. Nombor dua kita tengok video sekejap. Ah, ha, tadi Rani Light like, mode satu. Ah ha, style satu ni style dua. Cuba kita tengok style dua macam mana. Oh dia patah balik pula. Pergi kanan. Pergi kiri. Tadi pergi kanan je. Ah ha, cuba kalau kita tengok programming dia macam mana. Programming, programming. Ah ha, uh, programming ni banyak macam ginilah. Sebab apa? sebab saya ajar ni, saya anggap semua yang tengah peserta sekarang ni uh, dia punya pengetahuan ni basic uh, jadi saya ajar dia sequential kalau tak saya dah ajar control ni, control structure control structure tak adalah serabut banyak sini tapi sebab kita belajar basic, ini kita punya asas lah uh, jadi apa ceritanya kita bagi kepada kita punya Arduino IDE uh, okay. yang ini tadi dah hidup tak? dah pergi ke arah kanan kita nak pergi ke kiri pergi ke kiri maksudnya L4 tadi mati L4 belah kanan mati tak ha tapi L3 pula hidup ha dia patah belakang, L3 pula hidup so kita pun pergi tak payah taip ha, nah kita copy paste je sekarang ni L3 pula hai Uh, lepas tu kita bagi delay Masa. lepas tu kita copy and paste copy and paste copy and paste copy paste paste uh. satu lagi tak? tak apa kita letak je kita tengok balik tengok balik sini tadi 4 high 3 low lepas tu sekarang belah kanan part kita dah low eh bila kanan low je, sebelah kiri dia hidup. Belah kiri tiga Lepas tu, belah kiri tiga, nombor dua. Nombor dua hidup, nombor tiga mati. Lepas tu, belah kiri dia, belah kiri nombor tiga adalah nombor dua. Oh, nombor dua hidup dah. Lepas nombor dua, nombor satu pula hidup. Nombor dua pula mati. Lepas nombor satu hidup, uh, lepas nombor satu hidup, kita biar dulu. Kita biar dulu. Kita tengok apa jadi. Jadi terus file, save, ex sketch, export compile binary. Ah, ha, dua benda ni dah kena ingat dah ni. Save, export compile binary. Tunggu sekejap. Ada salah ni sebenarnya ada salah. Saya saja nak biar je salah. Kita tengok kita nak troubleshoot Jam kita sekarang pukul 4.40. So kita pergi pada kita punya Proteus Tanpa buat apa-apa, saya terus klik run the simulation. Okay. Ha, sedang elok, sedang elok. Okay, eh. Lah. jalan. Lah. Tak ada masalah. Tengok, dia pergi kanan, cantik. Dia pergi kiri, cantik. Kanan balik, kiri. Ha, ini ni running light lah. Ini running light yang paling basic. Kalau kita nak tengok running light yang dekat tepi jalan raya tu, yang lampu turun naik, turun naik, belakang ada ada echo tu, Ah tu lain cerita. Itu ada PWM. Itu kelas lain. Ah ha, itu kelas lain. Ah ha, ni kelas free 2 jam ni basic ni. Ah ha, gitu. Jadi tugasan nombor 2 dah siap. Eh, ha, tapi kita kena ingat ini kita kita pakai sequential control ni. Okey. Ah ha, sebelum tu dah sampai sini, penaja suruh pesan ambil gambar sekejap lagi lah. Lepas habis tugasan tiga, kita ambil gambar lalu. Lepas tu ada Q&A, kita boleh teruskan lah. Okay? Uh, lepas tu, uh, ada so isi borang Google Form. Google Form tu nanti, kalau slide saya nanti, dia akan auto-generate you punya sigil lah. Uh, kita boleh bagi sini sekarang boleh, tapi kita bagi langgup WhatsApp ni lah. Di sini nanti makan masa tak. Uh, kita bagi WhatsApp dan juga saya akan emailkan kepada setiap peserta tu lah. Okay? Jadi ini dah siap kita boleh stop simulation, kita pergi kepada tugasan kita yang seterusnya lepas tu kita ambil gambar. Ha okay. Ni ada nota sampinganlah, you boleh baca lah. eh. baca nota sampingan ni kalau tak faham boleh personal PM saya lah untuk WhatsApp tu. Okay. Eh. Ini butang eh ni butang tekan pula yang last nombor 3 nombor 3. kita tengok apa dia. Tengok geran Tak hidup. Okay. Lepas tu kita kena tekan push button sekali ya. Baru dia jalan program tadi. Program tadi dah ada dah. Dah sedia dia dah. Kita nak kena tekan push button baru dia start. Ha, dan dia akan berulang-ulang. Kalau kita tengok konsep eh. Ni nak kena tengok konsep dulu. Ha, ni nombor satu apa dia ni? Nombor satu kita nak kena tambah input pull up. Ha, kenapa tak input? Ini ada cerita dia lah. Tapi dalam kelas ni input pull up. Ha, nak tahu cerita dia kena minta khusus dengan cik, dengan saya tu lah, Cik tu. Ha, kau dah sambung khusus ke? So kini input pula. Di mana tuan share nanti video record di YouTube? Yes, di YouTube. Lia Yusof di YouTube. Okay. So dekat loop ni tadi kita akan letak push button punya status. Dia akan baca status push button tu. Eh? Nanti kita tengok apa jadi. Okey, jadi kita pun pergi kita punya program. Program kita yang banyak, banyak ni, saya enter ke bawah dulu. Okay. Saya buat program untuk control structure untuk if. Decision making. So, kita pun letak sini integer. TB. TB ke? Tak payah. Terus if. Terus if. Terus if. Digital R besar. Nah, saya ni pelat. So, faham-faham benda -faham lah. R besar read. Open close parenthesis sebab ada satu argument. Argument dia adalah pada P nombor 13. Saya akan check. Equal, equal, tekan nak? Lah. Kosong. Lepas tu saya open curly bracket, enter sekali lagi, dia akan automatic create close curly bracket. Saya tak payah nak type. Ha, dia dah pandai dah. Jadi kalau kita baca yang ni, eh, dia akan check. Dia check button pada pin nombor 13, dah tekan belum? Kalau tekan, dia buat dalam ni lah. Kalau tak tekan, dia tak nak buat lah. Dia pergi kat bawah. Ha, okay. Dalam ni isi kandungan. Ha, dalam ni isi kandungan. Kandungan dia apa? Kandungan dia adalah. Bawah ni. Ni semua ni. Cut. Saya paste. Dalam ni. Tapi nampak tak apa cantik ya. Dia punya kejap ada kanan, kiri semua kan. Arduino IDE dia ada satu function. Dia boleh auto format. Kalau kita right click pada kita punya Arduino punya programming punya ni screen canvas ni right click di bawah ni dia tulis auto format. Ah 446 sekarang ni eh. kita ada lagi 14 minit. Auto format. Kita pun klik auto format. Dia tolong susunkan untuk kita. Baguslah dia ni. Dia tolong susunkan. Tanpa banyak cerita save compile binary tu. Okey. So kita pun pergi file, save, sketch, export, compile binary, tunggu sekejap, warna hijau ni sampai penuh. Ah ha, gitu, dah siap lah. Pergi buka pada kita punya Proteus, tanpa memikir panjang-panjang, kita terus tekan run. Tak payah fikir-fikir. Tekan run je. Dia jalan juga. Kenapa dia jalan? Sebab kita tak declare pin tadi kan? Ingat tak tadi? Kita tak declare pin. Saya punya slide kata nombor satu, declare pin. YouTube personal tadi dia kata, ha, okay. ada orang turun jawab kan? kasih. Sebab itulah, dalam programming, you kena declare pin. Sekarang ni kita tak declare pin. So, kita declare pin. In mode pada pin number no. 13, declare sebagai input underscore pull up. Ah, ha. Dah kita dah beritahu sekarang ni. So kita macam biasa file save sketch export benda ni dalam kepala ah Okay, tunggu jap compiling dan compiling kita pergi pada porteus stop kita tekan sekali lagi supaya dia baca balik hex file yang terbaru tu tadi tak update kita tekan ha, mana gerak kan tak gerak tu senyap aje senyap sebab apa sebab dia tengah push button ha push button dia tengah tunggu sekarang ni Pin 13 ni tengah warna merah. Maksudnya pin 13 sekarang ni high. Eh, ini input pull up punya lah. Uh, input pull up punya kriteria adalah bila you tak tekan, dia high. Bila you tekan, dia low. Uh, okay. Jadi saya akan buat wiring lah sebab input tak ada sekarang ni. Button tak ada. So stop. Kita buat kita nak add button. Okay. So pada kita punya component mode tu. Component mode sebab kita tak boleh pilih. Ha pada component mode kita pergi klik pick keyword keyword kita nak push button jangan tak push button tulis button sudah button ha gitu ha tu button aktif SPST single pole single throw push button maksudnya belah kanan kiri tu ada satu-satu terminal ajalah single pole single throw tak double click supaya kita nak pindahkan kepada device double click dah ada belah kiri ni cancel tak payah lagi dah kita wiring button eh So kita wiring button, klik, klik kali kedua nak placing wiring pin 13 dekat sini. Push button ni nak pergi mana? Push button ni nak pergi mana? Push button ni nak pergi kena pergi ground sebab kita dah declare input pull up. Ha gitu. So kita pergi pada terminal mode ground, pergi klik sini sekali sambung, settle. Ya. Yep. Sekarang ni kalau kita tekan run the simulation dia tak jalan. Tapi kalau kita tekan push button, ha, tengok apa jadi. Tekan sekali je. Tekan lepas. Dia pergi, dia balik. Dah tu je. Dalam kita punya assignment tadi, pergi balik sentiasa. Sampai bila, sampai bila-bila. So kita kena perkenalkan satu lagi control, structure, while. Ha, jam kita sekarang pukul 4.49, kita ada lagi 11 minit. Ha, kita pangcual punya orang eh. Ha, kalau punctual ni kita nak kena tengok jaga masa. Sekejap lagi kita nak ambil bawah, eh. Ya. Jangan lari lu. Ada 82 peserta. Tadi 85. Okay. So kita nak kena masukkan while. Saya turunkan bawah ni lu. Control structure while. While. Nampak tu. Dia tukar warna ni. Ni sebenarnya warna tai tai, uh, warna tai lembu ni. Warna hijau-hijau macam tai lembu. Uh, warna hijau-hijau gelap. While open close parenthesis. Argument ada satu saja. Dia punya condition. Tapi condition ni saya set sebagai satu. Maksudnya dia sentiasa sebenar, lah. Sentiasa betul. Ha. Kalau sentiasa betul, maksudnya curly bracket open, enter, automatic close, curly bracket. Maksudnya, dia akan looping dalam ni sentiasa lah. Ha, dia pusing dalam ni. Nombor 14 dengan nombor 17. Dia main dalam ni panjang. Dia takkan keluar. So dalam ni isi kandungan lah. Isi kandungan dia apa? Bawah ni lah. So kita macam biasalah. Select, cut and paste. Yang ini yang bawah-bawah ni banyak-banyak ni janganlah pergi jauh ah. Buruk perbunuh. Ah ha, biarlah apa-apa sikit. Gitu. Ah ha, gitu. Nampak ni bracket ni, kali bracket ni dengan tulisan ni sama rata. Maksudnya tak betul. Saya tahu. Dia kena indent sebenarnya. So right click, auto format. Ah ha, tu. Dah siap. Dia dah susun cantik tu kita macam biasa file save, sketch, export. Tunggu jap tengah compiling warna hijau ni. dan compiling. Okey, kita pun pergi pada kita punya Proteus tanpa memikir panjang, kita stop simulation, kita run supaya kita jalan yang updated punya program. Saya tekan sekali dan saya lepaskan eh, tengok baik-baik, tekan sekali lepas. Ah ni dia jalan sampai bila-bila. Kalau awak tekan push button ni pun tak guna. Tak guna sebab kita tak program dia untuk stop. Nak program dia untuk stop, itu kursus yang akan datang. Iklan. Iklan. Okay? Uh, jadi kalau kita nak stop dia sebenarnya kita kena tekan reset button. Tapi kalau kita nak programmable punya stop, kita kena program lain lah. So saya tekan reset ni hidup tak? Oh. Tak ada. Reset ni buat lawa-lawa lah. Ah lah uh -huh, reset button ni buat lawa-lawa. Satu lagi salah ni, sepatutnya reset button ni belah kiri. Eh belah kanan, bukan belah kiri. Mana mandai dia je. Okay, so kita stop. Kalau ikutkan, kita dah selesaikan tiga tugasan kita untuk khusus simulasi Arduino menggunakan Proteus. Jadi kalau ada apa-apa soalan ke, saya open untuk Q&A. Saya tengok jap saya punya WhatsApp tak ada soalan. Dekat chatting. Tolong share rekod video ni nanti. Ya, tadi terlepas pandang. Tak ada masalah. Memang saya akan share. Ha, saya akan share. Jangan risau. Ah, ha, bos saya ada pesan apa. Eh? Nanti ingatkan peserta UC attendance guna link yang Hafiz bagi. Nanti saya bagi link tu. Saya dapat install. Okey, tak apa. Anak lepas ni buat kelas yang free je lah. Haa. Yang itu kena minta ses. Cakap access ses. Tak ada kelas lagi ke? Haa. Kalau ada demand, hmm. dia okey. Dia masalahnya bila tak ada demand, kita nak buat ni ada ada ada, participant ke tak ada participant ni? Risau. Mesti ada participantnya, cakap Caya lah. Okey, yeah. okay. ada. Ada ah Wan Jijo kata ada ah Jijo. Jijo ada dengar Jijo eh? Bagus ah Jijo eh. Eh tak tidur, tak tidur. Oh tak tidur. Okey, ada ada ada. Tak apa kalau tidur pun ada rekod jangan risau. So saya open kepada Q&A kalau ada apa-apa nak tanya, kalau saya boleh jawab saya jawab sekarang, kalau tak boleh saya akan simpan dan saya akan pastikan saya jawab dalam grup WhatsApp. Ah ha, grup WhatsApp ni kalau boleh saya biarkan aja. Kalau nak kekal kekal, kalau kita kalau nak keluar tak ada masalah. Tapi kalau boleh biarlah kita ada satu community. Kalau ada setengah tu hobbies, suka buat projek-projek apa kan, boleh sharing-sharing. Mana saya tahu saya boleh bantu bantulah. Ah mana tahu selain kadang-kadang kita pun dapat ilmu daripada orang lain juga. Jadi saya open kalau ada nak buat Q&A kan nak tanya-tanya apa ke? Tanya pasal kursus kita ni ah. Selain ada chatting sehingga. ada software lain tak? Bagus soalan tu. Simulation ni ada soalan ada software lain tak? Ah? Ada jawapan dia ada. saya ngajar dia orang. <laughs> saya ajar student saya pakai simulation satu lagi. Nama dia adalah kita tengok saya punya komputer ni. Jap. Ha, nama dia Uno Audio Sim. Yang ini bang tak payah nak install install. You type je dekat kita punya Google, type Google saja ah. Ha, sebab internet kau mari laju lah pula. Ha, Uno Audio Sim. Kita download je Lepas tu tu boleh guna, dia paya, tak payah install, install Yang ini freeware, jangan risau bang Yang tadi kata yang Proteus uh, original tak, tak, payah Ini free Eh, So you download je, kalau saya buka saya punya Uno Audio Sim uh, Uno Audio Sim Tapi masalahnya kita type program Kita tak access hex file Maksud so, ni, kalau you ada pakai library yang pelik-pelik Uno Audio Sim tak boleh layan Uno Audio Sim tak support Sebab apa tau, nampak ni, ah. ni banyak ni macam-macam ada ni kan? Macam-macam ha, banyak sini. Kalau kita pergi kepada configure I.O. device. Device ini je yang dia ada. DC motor, stepper motor, pulse stepper, digital itu ini, itu ini. Text LCD, text ni yang baru ni, terbaru ni. Version baru tak tahu kalau ada version 2.9 yang kat atas. Yang ni saya download macam tahun akhir tahun lepas. Akhir tahun lepas. Eh? So, kalau orang you nak pakai macam contoh uh, RFID card eh, Contoh nak pakai sensor-sensor tadi tu Tak boleh Uno Audio SIM tak boleh You boleh hanya pakai hardware ni je Kita limited hardware ni Tapi kalau you pakai Proteus You boleh download hardware tu Ada orang create kita punya library Kita cuma download Guna je uh, Jadi, itu menjawab soalan tadi tu lah Soalan mengatakan Ada tak software lain? Ada software lain Uno Audio SIM Tapi gambar-gambarlah Encik eh? Rahim, saya naik, nak naik. tanya. Ya. Yeah. Uh, kita export hex file ha. daripada IDE ke Proteus sebab ada isu library. Isu library tu wujud sebab kita guna specific component. Right. Dan specific component tu ada tak dalam Proteus? Kalau ada sekalipun, library yang saya plus-plus tu macam mana nak pergikan kepada Potius? dan tu saya tak pernah guna lagi. Ha, sebab saya biasanya saya tak pakai sangat simulation saya simulation saya ajar simulation ni tapi kalau untuk budak-budak simulation ni kita ajar yang basic. Dekat sini kita ajar terus kepada physical. Ha physical. Tapi kalau simulation tu sebenarnya kita nak pergikan saya tahu library tu nak pergi sini. Cuba kita tengok jap. Cuba kalau kita buka sekejap save changes no tak payah. File tadi. Mana desktop tadi? Sekarang pukul 4.57 uh, di Universiti simulate nombor 3. Kita cuba tengok dekat kita punya... Eh, ini tak ada kan? Eh? Sekejap eh, satu lagi. Kita nak tengok pada kita punya tab yang untuk programming. Open project. Uh, desktop simulate pada nombor 2. Ha, pada source code kita ni, ha. cuba kita tengok source code kita ni. Boleh tak download library luar, external library ni apa? Debug active, uh, option, configuration, tak ada. Ini IC, upload bukan, stop build, rebuild bukan, remove, add file. Ada add file lah. Ha. Supported file C++, C. Ah. so apa kata kalau kita saja menggatal pergi tambah. Arduino library kita pergi ini ini testing testing testing. Ah. cuba kita taip sini C++. Ada ke? Boleh cubalah, saya tak pernah cuba. Ha, saya tak pernah cuba. Saya biasa main Arduino IDE terus. Ha, simulation simulation ni boleh bagus. tapi kalau untuk yang tak ada hardware lah. Kalau nak tahu ke Arduino uh, KTEC batu pahat eh, satu student satu komponen satu hardware. Uh, sebab tu barang cukup ni, barang bukan saja cukup. Satu barang satu orang tu boleh sampai tiga barang. Uh, dia punya mewahnya kat tempat tu pahat ni. So kalau nak belajar secara personal barang-barang tu datang tempat tu pahatlah. Ah uh, beritahu anak-anak saudara mara jiran-jiran datang tempat tu pahat, datang ke mekatronik. Mekatronik. Belajar e microcontroller one to one barang. Ha uh, ya. Iklan iklan iklan. Soalan ada soalan lain? -so, lain, -so, lain? Uh, tengok jap sini kat dalam ni WhatsApp tak ada chatting boleh guna GR Sakura dengan Proteus tak okey GR Sakura saya tak ada pengalaman guna ah saya tak ada pengalaman guna eh uh, jadi tuan-tuan puan-puan saya diminta oleh pihak penganjur untuk mengambil gambar so saya terpaksa aku dan saya kena ikut jadi apa kata tuan-tuan dan puan-puan boleh buka video masing-masing mana yang muka yang comel-comel tu boleh buka. Ya tak comel tu bukan tak, tak ya tak buka tu bukan tak comel. Comel. Eh. So kita mana ni chat ni chat. Ni matikan. Ah, Okey. Gitu. Sini saya tak nak pin. Macam mana tak nak pin ya? Eh? Ah, view gallery. Ah, barulah ramai. Ah, gitu. Ramai sini eh. Okey. So saya nak screenshot window S eh. Ah, jap testing jap. Okey, saya bagi masa dia ya dalam 10 saat bagi siapa-siapa yang nak buka muka tu, nak pakai tudung ke, nak sarung apa-apa yang patut. Uh, lepas 10 saat, kita screenshot. Okey. So, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 screenshot. Okey. Okay, kita dah screenshot, kita terus hantar dekat Aha, sini, paste. ada eh, bukti eh. Okay, ada. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, masa saya pukul 5 tepat, masa tak mengizinkan. Kalau ada yang nak teruskan soalan secara personal, tak ada masalah. Nak tunggu pun tak ada masalah, saya biarkan sampai pukul 5.30. setengah. Jadi, kelas kita hari ini sampai sini saja kita akhir kelas kita dengan tasbih kafara wa suratul ha as wa naga Allah ma'afi mashkil. Wal asri ni lansana lafi khus ila lazina amanu amanu salihah suwa tawasabil haqqi wa tawasabil sabah. Terima kasih banyak. Kelas boleh bersurai masa sendiri.